Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Ustaz. Ya, apa khabar? Tuan-tuan perempuan semua sihat? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sihat. Ya. Kita Nampak. ada dua member baru Ustaz malam ni. Nampak Haji Fuad tu. Ya. Dan seorang lagi nama Asyari. Oh, Asyari. Haji, Haji ke? Haji Asyari. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Itu ah, Asyari. Ya. Daripada mana ni ajah syari? Tinggal kat mana? Kau ustaz. Section 8. Oh Seksyen 8. Oh, Haji Fuad Seksyen 7 kan. Eh? Ya. Yeah. Jadi kalau tak ada apa ya, yeah, kita boleh mulalah ya yeah? walaupun tak ramai lagi ni ya. Yeah? Ha. tapi Haji Mat Syah ada bagi maklumat salah tu ya. Yeah? Sebenarnya kita yeah. sudah berada pada muka surat 332 ya. 332. 332 sudah. Yeah, ya yeah. ya. Yeah. Ya ke? Ya. Oh, wish oh, power. In power. Banyak okay. lagi. 332 eh. Kita muka surat 332 atas sekali. Cuma okay. yang tak ada kitab tu nanti kita kena usahakanlah ya, yeah? beli online pun boleh sebenarnya ni. Ya, yeah? boleh beli online saja. Okey, ya. Yeah? Uh, okay. kita ada 14 orang ya. Yeah? Mungkin kejap lagi ada yang masuk ataupun yeah. mungkin malam ni ramai yang belum bersedia eh ya. tapi tak apalah kalau kita nak tunggu semua bersedia ya aa, apa ni sampai bila kan ya takkan nak tunggu sampai habis Syawal. Jadi tajuk kita ya tajuk kita tajuk akhlak. Kitab ni kitab akhlak ya untuk tuan-tuan yang baru join tuan-tuan kena apa ni apa ambil maklum ya bahawasanya kita guna tiga subjek ya untuk perbincangan salah satunya kita menggunakan Al-Quran lah. Kita pilih surah-surah tertentu untuk kita tadaburkan. Yang kedua, kita ada kitab Bulughul Maram. Ya, kitab hadis. Hadis fiqah. Ya, ha, yang ketiga, kitab akhlak ni lah. Ha, dan malam ni kita punya giliran ya, untuk akhlak. Siapa yang ada muka surat buku ni? Ya, muka surat 332. Ya, tajuk yang ketiga di bawah tajuk Aifah. Ya, masih lagi tajuk Aifah. Aifah ni maknanya senang cerita menjaga kehormatan diri ya ha salah satu daripada sifat mahmudah ya sifat yang terpuji ya daripada kalangan apa ni umat manusia ya namanya aifah ain fa marbutah ain ya aifah ha jadi aifah jadi kita ada orang nama afif ya ha, ada nama afif ya orang Melayu nama Afifuddin ya kita sebut dulu ya bekas kita punya timbalan menteri ya apa kewangan dulu ya Tan Sri ke Datuk Sri tu ya ha Afifuddin jadi apa ni apa kita panggil ya itu nama orang lelaki kalau perempuan Afifah ya ha Afifah ya ha, jadi Afifah tu maknanya seorang perempuan yang menjaga kehormatan diri kalau Afif lelaki jadi tajuk dia tajuk yang ketiga tetap menjaga kehormatan diri ya ketika mencari harta ha, jadi ni dalam bab mencari harta jadi menjaga kehormatan diri ini dalam semua hal lah ya dalam bab akidah dalam bab apa ni hubungan sesama manusia ya ha yang ini hubungan dalam mencari harta meskipun sedang dalam keadaan memerlukan maknanya kalau kita susah pun dari segi kewangan kita jangan tunjuk sangat kita susah ya ha tu ceritanya maknanya kita jangan sampai ke peringkat apa ni apa mempamerkan kepada orang kita ni susah sangat ya kita apa kita share dalam facebook ke sebagainya ya ha, jadi ha, walaupun ramai orang buat ya ha, tapi orang yang beriman orang yang berakhlak mulia dia takkan buat benda tu kalau orang find out itu cerita lain tapi kalau dia sendiri jangan ya ha, tu dia punya kesimpulan dia keadaan ekonomi yang menghimpit memanglah ya ha, zaman sekarang kita tahulah ya orang bisnes tuan-tuan yang terlibat dalam perniagaan lagi tahulah ya ha, kita ada banyak ya restoran-restoran besar antaranya di section 7 ya ha, dekat hospital Syalam tu ada apa ni apa kita panggil Old Malaya Kopitiam ya ha, tu company besar banyak banyak dia punya cawangan di airport pun ada ya airport airport apa airport KLIA 1 ada KLIA 2 ada ya tapi macam biasalah ya bila keadaan apa ni pandemik ni kita tahulah ya orang datang nak makan dekat kedai ya ha, jadi kalau grab food ni boleh ya ha, tapi dia tak trail macam kita makan dekat kedai lah ya ha, jadi tuan-tuan boleh tengok lah ya ha, di apa ni section 7 tu pun tutup ya terpaksa tutup dan beberapa cawangan lain ya ha, dan uh, orang yang apa ni terlibat dalam perniagaan benda-benda lain lagi lah ya ha, tu kalau makanan tu nampak sangat terkesan lah dan apa ni belum boleh bangkit lagi ya ha untuk memulakan balik perniagaan kita tengok apa ni beberapa syarikat ya syarikat mamak-mamak pun ya ada yang bungkus juga ya walaupun kita kata maju nampak ya sebelum ni nama pun maju ya kedai mamak ni biasa semua maju ya Ahmad maju Muhammad maju Rizal maju semua maju tak ada yang tak lah ya ha. tapi macam biasalah tuan-tuan bila dalam keadaan ekonomi menghimpit ya dia terkesan sangat terkesan ya sebab nak bayar apa kita panggil ya kecuali kalau kedai-kedai sendirilah ya bangunan-bangunan sendiri okey tapi kalau kalau masih menyewa ya itu memang satu tamparan yang sangat hebatlah okey ya syarikat travel and tours tak payah tanyalah ya ustaz pun duduk dalam travel and tours industri tahulah ya ha. tak boleh umrah tak ada haji tak ada tak ada pakej perjalanan, tak ada tuan-tuan nak pergi Thailand pergi Indonesia pun tak boleh kita kata Ya, Australia pun tak boleh, Jepun pun tak boleh, Korea pun tak boleh. Jadi macam mana? Ya, ha, memang bungkus lah. Ya, mana kalau dia tak diversify, tak ada bisnes lain, memang habis. Ya, tu cerita dia. Tetapi jangan sampai ya apa ni mendorong seseorang itu untuk mencari makan, mencari harta dengan cara meminta-minta kepada orang lain. Jangan minta. Minta jangan tuan-tuan. Ya, ha, itu memang kita kata apa ni satu sifat yang walaupun dia tidak salah, tetapi dia menjatuhkan maruah kita. Ya, jangan sampai minta-minta. Namun antara mereka terdapat ya orang yang tetap menjaga kehormatan diri, tidak meminta-minta. Orang yang seperti ini disebut oleh Allah dalam surah Al-Baqarah. Ya, ha Haji apa kita panggil ya, Haji Asy'ari dengan Haji Fuad boleh ambil Quran, ya. Ha buka muka surah eh buka surah Al-Baqarah. Kalau ada handphone buka handphone ayat 273. Menarik ayat ni, tuan-tuan. Ya, ha surah Al-Baqarah Surah Al-Baqarah ayat 273. Ya, ayat 273. Mai kita tengok sama-sama. Ya, jarang kita tengok ayat ni. Ya, Surah Al-Baqarah surah yang kedua ayat 273. Ya, ha jadi kalau kita tengok dia punya perbincangan sangat menariklah tuan-tuan. Ya, auzubillahiminasyaitanirrajim cerita tentang fuqara. Ya, ha kalau tuan-tuan yang belum ambil Quran sila ambil Quran, ya. Jadi surah Al-Baqarah, surah yang kedua ayat 273. Cerita tentang Al-Fuqara. Tuan-tuan boleh bulatkan perkataan Al-Fuqara. Apa makna Fuqara? Fuqara ialah orang yang orang yang fakir. Ya, Fakir ini bawah daripada miskin. Ya, Cuma Ustaz tak pasti. Tuan-tuan faham tak makna? Kalau kita kata orang tu miskin, maknanya apa tuan-tuan? Dari segi keperluan hidup dia macam mana? Ya, Kalau Haji Maksyar lah, Kalau Ustaz tanya Haji Maksyar. Ya, Uh, orang miskin tu ya yeah, uh, keperluan harian dia berapa persen yang dia penuhi ataupun berapa persen yang dia pe masih perlu Fahim. kalau fakir macam mana ya yeah. macam mana kalau miskin uh, apa serba tak cukup ustaz yalah berapa persen berapa persen yang tak cukup tu let's say lah katalah ya yeah, satu hari dia perlu dia dan keluarga satu hari dia perlu 100 ringgit katalah let's say ya yeah. dia yeah. punya keperluan harian 100 ringgit Orang miskin mananya dia dia hanya da, dia orang miskin ni bukan tak ada kerja tuan-tuan eh orang fakir ni bukan tak ada kerja dia ada pendapatan tapi tak cukup ya berapa persen yang tak cukup tuan-tuan mungkin umum. 20% berapa 20% tak cukup 20% tak tak apa ni uh, tak jatuh miskin lagi apa Haji Haji Matsyah ya uh, orang lain siapa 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 tahu berapa persen yang dia perlukan Seratus ringgit satu hari, maknanya pendapatan dia berapa ringgit satu hari. Sehingga dia, dia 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 duduk di bawah tahap kemiskinan. Berapa persen tuan-tuan? Miskin ni agaknya. Haji Fuad, berapa persen? Orang miskin, ya ha, satu hari dia perlukan seratus ringgit. Ini usah buat contoh je. Ya. Satu hari dia perlukan seratus ringgit untuk keperluan harian dia. Dia bekerja tapi dia punya gaji tak dapat seratus ringgit. Berapa, berapa yang dia dapat satu hari sehingga dia jatuh di bawah tahap kemiskinan? Berapa persen tuan-tuan? berapa ringgit dia dapat satu hari? Terteka. Ustaz dah pernah cerita ya, ha, tapi kalau ustaz ulang nanti tuan-tuan tak tak tangkap ya. Ha, tapi kalau tuan-tuan jawab dan tuan-tuan buat kesilapan itu lagi senang dapat maklumat. Ya. Yeah? Shirin, berapa syirin? Orang yang apa? Orang yang miskin ni eh? berapa persen aja dia dapat daripada 100 ringgit tu? 50 kot. <laughs> ha. Ya, yeah? jawabannya 50 betul. 50 tuan-tuan. Maknanya dia tak dapat 50. Lower than 50% ya yeah, ha less than 50%. Mana hmm. kalau satu hari ya yeah, katalah dia grab ya yeah, ha dia bawa dia bawa grab. Bila dia bawa grab ya yeah, ha uh, dia dapat satu hari katalah RM45 je dapat. Keperluan dia setiap hari RM100. Maka dia jatuh di bawah paras kemiskinan. Maknanya dia layak dapat zakat. Bukan susah tuan-tuan ya. Yeah? Yeah. Kalau kita tengok tempat kita di Shah Alam tu tuan-tuan, tuan-tuan tengok di Shah Alam tu berapa ramai orang yang perlu satu hari seratus ringgit, dia hanya dapat empat puluh ringgit. Ramai tuan-tuan. Ramai. Ya, ha. Itu dia panggil miskin bandar. Ya, ha. Secara umum lima puluh ringgit. Ya, ha. Mungkin kurang daripada itu. Kalau di kampung mungkin kurang lagi. Jadi kalau kalau miskin, ya, lima puluh ringgit lebih kurang. Ya, ha. Lower than that, less than that. Less than Tapi 30. kalau fakir, kalau fakir berapa tuan-tuan? Lagi bawah, berapa persen? Less than 30 less than 50 is miskin. Less than berapa lagi yang kalau fakir fakir? Fakir tuan-tuan. 30%. 30%. Ha, fakir bawah lagi tuan-tuan. 25% aja. 25%. Betul. Ya, ha tu fakir tuan-tuan. Itu secara umum ya. Dia akan berubah ikut KL ya lain, ya. Ha, Kota Baru lain, Alor Setar lain, ya. Ha jadi pejabat agama, pihak zakat lah yang menentukan. Ya, ha itu pegawai ekonomi lah yang akan menentukan ya dia akan buat bancian dia buat kajian sebab itulah ada bancian tu ya sebab kita nak tahu secara umum berapa pendapatan ya okey jadi kalau dapat 50% ke bawah ya kurang daripada 50% mereka adalah miskin dan mereka layak dapat zakat ya orang dapat layak, layak dapat zakat ni ada lapan semua dipanggil lapan asnaf salah satunya miskin ya bawah pada miskin fakir ya dan antaranya ialah orang yang terlibat dalam bidang jihad ni kita baca ni ini orang yang terlibat dalam berjihad. Ini sahabat Nabi, tuan-tuan. Oh. Ya, yeah, ha. lil fuqara bagi orang-orang fakir. Fuqara tu plural form, tuan-tuan ya. Yeah. Kalau singular kita panggil fakir. Tuan-tuan yeah, yang yeah. baru join kelas. ya, yeah. uh, Arabik ni, tuan-tuan, dia dia Quran ni, dia dia memang main bahasa. Pasal dia punya miracle tu duduk pada linguistik. Ya, yeah, ha. bahasa Arab ni, tuan-tuan, ya, yeah. dia punya miracle dia duduk pada linguistik. Linguistik miracle. Sebab tu dia main dengan singular, plural, past tense, present tense. Ya, ha, apa ni feminine, masculine. Dia memang itu je tuan-tuan. Ya, memang itu dia punya rule of game dia. Bila tuan-tuan tengok ya, bila bila Ustaz Jumbo saya akan bagi tahu. Lil fuqara bagi orang-orang fakir. Fakir tu uh, singular. Fuqara ya, plural form. Ya. Uh. Dia plural ya, dan kalau tuan-tuan hadir ustaz punya kelas bahasa Arab ya kita akan kata dia adalah broken plural. Ya, plural ni terbahagi tiga. Dia ada masculine plural, plural untuk lelaki. Dia ada feminine plural untuk perempuan dan dia ada broken plural. Broken plural tu yang susah tuan-tuan. Broken plural tu susah sebab kita tak boleh nak agak. Ya, dan broken plural ya biasanya dia merujuk kepada campurlah lelaki pun boleh, perempuan pun boleh. Jadi lil fuqara bagi orang-orang fakir. Ya. Ha. Siapakah orang fakir itu Allah sebut allazina orang-orang yang Oh siru orang-orang yang mereka ini terbelenggu terbelenggu ya ha. terbelenggu fi sabilillah pada jalan Allah jalan Allah di situ makna jihad fi sabilillah. Jadi mereka ni miskin, mereka ni fakir, mereka terlibat dalam perang, perang Badar, perang Uhud, perang Khandaq. Ni cerita sahabat Nabi ni, tuan-tuan. Ya, ha. jadi mereka ni adalah orang yang terlibat dalam perang. Di sini tak sebut perang. Di sini hanya disebut fi Sebab itu salah satu daripada asnaf zakat ialah mereka yang terlibat dalam perang fi Disebut fi Ya, dalam konteks kita sekarang kalau dekat Selangor student yang sambung belajar terutamanya bidang agama bidang agama juga layak dapat zakat. Walaupun bapak dia engineer. Ya, walaupun bapak dia medical doctor, ya. Tapi dia boleh dapat zakat sebab dia dapat zakat tu atas sebab fi Bukan mesti jihad. Sebab itu dalam ayat ni Allah tak sebut specifically perkataan jihad. Tuan-tuan kena kena apa kita panggil kena alert benda-benda macam tu. Pasal apa Allah tak sebut jihad? Ya, yeah. tapi bila terjemah in bracket ada jihad. Kerana jihad tu is one of the fisabilillah. Fisabilillah ni banyak tuan-tuan. Ada belajar fisabilillah, ya, yeah. ada belajar fisabilillah, ada dakwah. Ya, yeah. jadi geng-geng tablik tu contoh, ya, yeah. yang pergi Jepun, pergi Korea tu, ya, yeah. mereka tu boleh dapat zakat. Ha, tapi macam tadi lah kena ada pemantauan lah. Sebab nanti orang salah guna pula. Ya, dia mohon ya untuk dapat zakat. Tiba-tiba dia gunakan duit tu untuk benda lain. Itu ha, tak boleh. Kena ada pemantauan lah. Kena ada mekanisme untuk kontrol dia. Yang itu yang susah tu. Mekanisme. Kontrol mekanisme tu payah tuan-tuan. Sebenarnya memang layak. Ya, ha, memang layak dapat zakat. Ya, ha. tuan-tuan jangan terkejut. Antara yang layak dapat zakat bukan student je. Ya. Ustaz-ustaz ha, saya pun boleh layak dapat zakat tuan-tuan. Ya, sebab guru-guru semua dapat. Ya, kita sebut sempena hari guru hari ni Ya, 16 Mei. Hari ini dah 17 lah. Ya, malam. Ya, nak masuk 17 Mei dah. Ya, guru-guru pun layak dapat dapat zakat. Ya, guru layak dapat. Ya, terutamanya guru agama. Tapi kalau guru lain, boleh tak dapat zakat? Boleh, tuan-tuan. Ya, contoh di kampung kita. Ada seorang guru. Ya, dia, bekas, apa kita panggil. Ya, dia bekas apa ni pekerja bank ke ya dah dah besar Ya kat kampung dia level English kat kampung dia tak bagus. So dia ada background. Ya dia belajar graduate daripada UK ke dulu belajar MCKK ke apa English dia bagus. So dia buat kelas ya. dia nak buat kelas. Jadi dia nak bina macam apa ni nak sewa bangunan ke ya untuk buat classes untuk budak-budak SPM ke ya level PMR ke UPSR ke boleh tak? Dan boleh tak dia dapat duit zakat untuk handle benda tu? Boleh tuan-tuan. Ya dia boleh dapat ya. Ha, tapi of course masalah dekat Selangor, dekat wilayah, dekat apa ni, dia ada banyak dia punya prosedur dia. Kadang-kadang nak tunggu, nak lulus tu tuan-tuan, dua tahun baru lulus. Student pun dah habis PM dah tuan-tuan. Ya? Ha, Kadang-kadang lambat sangat. Ustaz tak tahu. Ya, ha, tu dia punya pengurusan lah. Ya, ha, kita boleh kita boleh kritik lah. Ya, ha, tapi macam tu lah. Sebab itu hakikatnya. Duit banyak tuan-tuan. Ya, Haji Fuad. Duit ya. zakat selangor wilayah ni banyak tuan-tuan. Berjuta tuan-tuan bukan juta ya ratus juta tuan-tuan ya ha? tapi dia punya pengagihan distribution dia macam mana tuan-tuan pun tahu ya ha? ramai orang susah yang tak dapat bantuan tuan-tuan ya ha? sedangkan duit ada. betul tuan-tuan ya memang betul ya ha? sebab itu kat Malaysia ni tuan-tuan kat Selangor lagi kata, kata sebenarnya kalau zakat ni diurus dengan urusan sekarang zakat tu dah bagus dah tapi kena dibaguskan lagi ya ha? jadi budak-budak tak perlu eh uh, tuan-tuan kalau kat kampung ustaz ni jelah. Ni ya ustaz cerita kat kampung ustaz ni kampung Kuang ni tuan-tuan. Ya. Yeah? Setiap tahun pelajar-pelajar yang nak ambil muet ni form 6 budak apa ni lower six upper six di mereka ni nak ambil apa nak ambil muet Malaysian University of English Test. Dulu tak ada tuan-tuan, sekarang ada. Nak masuk universiti dia ada syarat. Syarat dia kena ada muet tu. Ya. Yeah? Ha. Nak ambil muet tu bukan banyak sangat tuan-tuan. Ya. Yeah? Ha. 100 lebih sikit je harga. Lebih kurang 100 ringgit dia punya yuran. Hmm. ramai pelajar tak boleh bayar tuan -tuan. Ada pelajar yang tak ambil sampai kesudah ya? Dan dia tak masuk universiti Dia bukan tak pandai Tapi sebab tak boleh bayar RM100 ya? Kalau kami di kampung ni tuan -tuan, Kita buat macam satu tabung ya? ha, Kita buat macam satu fund Kita kumpulkan ya? Kita bagi tahu pada masyarakat Di apa di kampung ya? Ni pelajar-pelajar tahun ni Ada 100 pelajar nak ambil exam ya? ha, Dia punya yuran RM100 ya 1 ringgit je saja tuan-tuan ramai orang boleh bayar kalau kampung ustaz ni orang apa ni apa kita panggil ya XTMB ada petronas ada military officer ada ah macam-macam tuan-tuan ya tapi kadang-kadang masyarakat tak prihatin sebab dia di, sebab tuan-tuan education sekarang jauh beza dengan kita dulu ya dulu mana ada muet sekarang ada muet tuan-tuan ya selagi dia tak lulus muet tu ya dia tak dapat so, berben tu dia tak boleh tak boleh tak boleh graduate tuan-tuan tak boleh graduate ya yeah. ha jadi macam tu ya yeah. kalau di kampung setiap setiap kali ada exam wet ni ya yeah, kita akan bantu untuk kutip ya yeah. ha. satu orang Satu ratus ringgit je tuan-tuan satu kepala pelajar tapi kebanyakannya tak boleh bayar sebab mak ayah susah kalau di kampung ni ya yeah. tuan-tuan masuk kampung Ustaz ni rumah besar banyak rumah kecil pun banyak tuan-tuan ya yeah. ha jadi yang tu kita kena identify ya yeah. kalau nak tunggu tok empat tok pengulu apa zakat buat lambat tuan-tuan kita lah kena tolong ya yeah. ha tu cerita dia okey ya yeah. Jadi golongan fukara ni yang berjuang pada jalan Allah dalam konteks ni jihad. Ya, yeah. jihad tu part of dakwah lah. Ya, yeah. la yastatiuna dorban. Mereka tidak ada kemampuan untuk bekerja sebab mereka sibuk dengan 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 perang. Ya, yeah. tuan-tuan yang baru join kelas ni, saya nak bagi tahu, Nabi duduk di Madinah ya yeah, 10 tahun. Nabi duduk di Madinah 10 tahun. Dalam masa 10 tahun itu, agak-agak lah. Haji Fuad, try Haji Fuad. Agak-agak hmm. dalam masa 10 tahun ada berapa perang Nabi ikut? Dia ada perang Badar, perang Uhud, perang Khanda, kan? Ya, yeah? dalam masa 10 tahun tu agak-agak berapa perang Nabi Nabi terlibat? Teka tak je lah. Tak ada. Kan? Apa? Tak ada perang. 10 tahun di Madinah berapa perang? Oh. Uh, satu, dua Banyak juga lah <laughs> Kita tak nak jawapan banyak Kita nak jawapan kita nak fact and figure Aji. Aji kena bagi nombor. Berapa lebih kurang? Agak-agak lah. Ya. 6. Satu ha, tadi. Ya. Perang Badar, Perang Uhud, Perang Kondak. Perang kholga. Uhud, Perang Andak, Perang... Sapa ada... Enam. Ya? Enam kot. Enam ya. Dalam enam. Aji Asyari berapa agaknya Aji Asyari? Teka je. Ya? Lebih lebih pada Aji Fuad ke kurang? Sepuluh <laughs> kot, Zat. Sepuluh ha, ya. <laughs> Siapa boleh bagi jawapan? Saya tak ingat, Zat. Yeah. Ha siapa lagi ya yeah. apa ni Kak Kak Mazidah ada berapa perang agaknya Kak Mazidah lebih kurang Haji Fuad jawab 6 Haji Syari jawab 10 ya yeah. Kak Mazidah jawab berapa lebih kurang Rafli lah salah tak apa tuan-tuan belajar ya yeah. sebab kalau kita sentiasa betul aja tuan-tuan tu melekat, tuan-tuan ya yeah. ha. kalau manusia di mesti ada dia punya loophole je ya yeah. mesti ada silap salah berapa tuan-tuan ya yeah. berapa tuan-tuan teka-teka Kak apa kak mariaton berapa kak mariaton Salah tak apa tuan-tuan. Tuan-tuan jangan takut salah. Kalau tuan-tuan takut salah tuan-tuan tak belajar. 16 ataupun 17 Ustaz. 16 atau 17 dah naik dah tuan-tuan. Kejap lagi kalau Ustaz tanya pula ya tuan-tuan akan -tuan jawab 20. Kalau Ustaz tanya lagi. Jawapan ni tuan-tuan ada 27 perang. Tuan-tuan kena salin 27 perang tuan-tuan. Bukan 20, 6, bukan 10, bukan 17. Ya? Ha, semua jawapan tu betul. Tapi yang paling betul 27 tuan-tuan. Jangan lupa. Dalam 27. masa 10 tahun. Ya? Ha. Sebenarnya dalam masa 10 tahun tu bukan 10 tahun pun. Sebab tahun pertama tak hijrah. Eh, tak ada apa, tak ada perang. Perang bermula tahun yang kedua tuan-tuan. Ya? Ha. Hmm. Perang bermula tahun yang kedua. Ya? Hijrah. Tahun yang kedua sampai tahun yang ke-9. Ya, yeah, ha, tahun yang kedua sampai tahun ke-9. Nabi duduk 10 tahun. Ya, yeah, tuan-tuan punya nota tu, ya. Yeah. Nabi duduk Madinah 10 tahun. Itu yang pertama kena catat. Dalam masa 10 tahun, ya, yeah, berlaku peperangan daripada tahun yang kedua sampai tahun Minta, yang ke-9. Ke-9. Ya, yeah, tahun yang kedua sampai tahun yang ke-9. Tahun 2 sampai 9 berapa tahun tu, tuan-tuan? 2 sampai 9 berapa tahun? 7. Ya, yeah. 2 sampai 9 berapa tahun, tuan-tuan? 8 lah. 8 tahun. Ya, yeah, ha. Dalam masa 8 tahun berlaku berapa perang tadi? 27. 27. Ya, maknanya 1 tahun berapa perang? Roughly. Bahagilah tuan-tuan, 1 tahun berapa perang dalam masa 8 tahun tu. Ya, kalau ada 27, 1 tahun berapa perang? 3. Ya, ha, roughly 3 peperangan tuan-tuan, ada 3 perang. Ya, 3 peperangan. Jadi bila 3 peperangan? Peperangan ni biasa berlaku. Tuan-tuan kena tengok macam tu ya sebab belajar agama ni tuan-tuan bukan menadah apa ustaz cakap tuan-tuan dengar bukan tu tuan-tuan kena analisis, kena catat ya. Agama ni tuan-tuan Allah bagi pahala ikut pada usaha kita. Kalau tuan-tuan hanya dengar ya, ha, tuan-tuan hanya dengar, tuan-tuan hanya dengar ya, kemudian tuan-tuan tak bercakap, tuan-tuan tak tak respon ya. Pahala tuan-tuan setakat dapat pahala dengar lah Ya? Ha. Tapi kalau tuan-tuan respon, tuan-tuan tanya, tuan-tuan buat silap. Ya? Sebab Allah akan bahagi pahala atas usaha kita. Tuan-tuan, ya? ha. tuan -tuan, ya? ini pahala ni bawa pergi syurga. Tuan -tuan. Sebab tu Ustaz selalu cakap dalam kelas. Tuan-tuan jangan diam dalam kelas. Ya, tuan-tuan dah lah tak tunjuk muka. Ya, tengok Haji Fuad tu. Ya, ha, tunjuk muka tuan-tuan. Ya, ha. walaupun Haji Maksyah dah bagi sebab pasal apa dia tak tunjuk muka, Ustaz fahamlah, ya. Ha, tapi macam tadilah, ya, tuan-tuan ha. tanya soalan. Ya, ha, tanya soalan. Kalau tak kalau tak dapat, tak apa tuan-tuan. Ya, okey je. Ya. Ha, sebab Allah akan bagi pahala berdasar kepada usaha kita. Berapa banyak kita buat. Ya. Ha, jadi lagi banyak tuan-tuan buat, lagi banyaklah pahala. Macam kita ibadah kan. Ada orang dia sembahyang sunat rajin. Ada orang dia puasa sunat rajin, ya. Ha, pantang 12 13 14 15 dia puasa, ya. Ha, hari apa kita panggil, ya. Ajak kita buat buat majlis hari Sabtu baru ni dia tak datang. Ya, yeah, dia tak datang. Sebab apa? Sebab dia tak cakap lah dia puasa. Tapi faham lah. Ya, dia kata, apa ni, hari ni minta maaf lah. So sorry, apa, sister Masyita. I cannot make it lah, dia kata. Ya, ha, kebetulan ada hal. Ya, hal tu tahu dah. Hal tu ialah, because today, Saturday is 13 of Syawal. Ya, yeah, ha, jadi I always do my hari putih puasa. Hari putih. Ya, yeah, jadi dia kata, I just cannot make it but thank you very much insyaallah next year will make it ya yeah? ha dia jawab macam tu lah tuan-tuan tu makna orang puasa sunat hari Sabtu ya yeah? tetapi usah nak ajar tuan-tuan trik dia ya yeah? ha kalau kita dah biasa puasa 13 14 15 tiba-tiba hari tu ada orang buat majlis ya yeah? ha tuan-tuan tak puasa pada hari tu Allah tetap catat puasa tuan-tuan tuan-tuan jangan bimbang Allah tetap catat puasa sebab apa tuan-tuan sebab ada hadis dah cerita dah orang yang sakit ya ha, orang yang bermusafir ya ha, Allah akan catat pahala dia ya ha, sebagai pahala dia buat juga kerana pada masa dia free dia senang dia tak ada masalah dia buat Kemudian bila dia datang sakit, bila dia musafir ataupun ada hal tertentu, dia tak boleh buat. Tetap Allah catat pahala 13 hari bulan tu. Ya, ha, dia macam tu. Tapi on 14 semalam, ya, ha, tak ada majlis. So dia puasa lah hari 14. Hari ni mandi kan? Ya, yeah? mandi hari ni. Katalah tak ada apa-apa majlis. Kita puasa lah. Ya, yeah? ha, dapat puasa sunat syawal. Tuan-tuan dapat pahala puasa Isnin. Dan dapat pahala puasa hari putih. Three in one tuan-tuan. Today, tadi-tadi hari Senin. Tiga dalam satu tuan-tuan dapat. That is smart ibadah tuan-tuan. Ya? Yeah? Sebab tu kena belajar tuan-tuan. Agama ni, kita kena belajar. Walaupun tuan-tuan dah pergi kuliah maghrib, kuliah isyak. kuliah subuh, kuliah duha, kuliah online. Macam-macam kuliah dah pergi. Tuan-tuan, agama ni ya agama ni untuk orang yang boleh berfikir tuan-tuan. Ya ha Allah bagi pahala pada orang yang boleh berfikir. Dia macam tu cerita dia. Tetapi dalam dalam kelas tuan-tuan ada pilihan. Ya. Apa ni tuan-tuan boleh buat keputusan untuk keep quiet ya ataupun ask question ya ataupun apa saja. Ha, dan Allah bagi pahala mengikut usaha kita. Ya ha Allah bagi pahala ikut usaha kita. Tuan-tuan buat pilihan. Tetapi ya nanti di akhirat tuan-tuan akan tengok. Pasal apa? Ya, orang tu dapat kedudukan di syurga lebih tinggi daripada kita. Sebab apa? Dia mesti ada buat benda lebih daripada kita, tuan-tuan. Ya, mungkin kita puasa, mungkin kita sembahyang apa? Sembahyang duha dua rakaat, kawan tu empat rakaat. Antara dua dengan empat tu, tuan-tuan, Allah bagi beza dia punya dia punya kedudukan di syurga. Akbar tak tahu, tuan-tuan. Ya, luas mana, tinggi mana, beza mana dia punya kedudukan. Itu baru buat solat duha belum puasa sunat, belum ba'diyah, ba'qabliyah, belum semayang malam, belum datang kelah. Oh, tuan-tuan. Macam-macam pahala boleh dapat dalam hidup ni. Ya? Yeah. Sebab itu orang beriman, ya, yeah, dia akan happy duduk atas muka bumi. Sebab banyak benda nak buat, tuan-tuan. Ya, yeah. especially orang pencin kan. Ada banyak masa tuan-tuan boleh buat macam-macam benda tuan-tuan. Ada ibadah yang buat fizikal, ada buat dengan mulut saja zikir apa macam-macam tuan-tuan. Ya. Yeah. Okey, itu kalau ustaz boleh detailkan. Sebenarnya Allah nak perintah apa ni tuan-tuan? Sebenarnya Allah nak suruh kita bagi derma kepada orang fakir. Orang fakir tuan-tuan. Ya? Yeah? Ha, sebenarnya ada perkataan yang tertinggal kat atas tu. Sengaja Allah tinggalkan. Sebenarnya kalau tuan-tuan tengok terjemahan dia. ya, yeah? Terjemahan dia tuan-tuan. Apa terjemahan dia? So, Allah al kata Ya? Ber, yeah? ber berderma lah. Berinfak lah. In bracket. Lil fuqara untuk fakir-fakir ni. Ya? Yeah? Orang fakir miskin ni. Dan fakir miskin ni siapa dia? Fakir miskin ni ialah orang-orang yang terbelenggu. Maknanya apa ni they were bonded with jihad. Maknanya masa untuk kerja tak ada kan? Sibuk turun medan perang. Macam Khalid bin Al-Walid. ya, Sahabat-sahabat Nabi ni kebanyakannya. Masanya dipenuhi dengan latihan. Military exercise. Hmm. ya, Mereka kena buat training. Mereka kena latih orang lain. ya, Mem Memahirkan, memanah, main pedang, berlawan, gusti dan sebagainya supaya mereka nak menghadapi peperangan. Cuba tuan-tuan bayang, satu tahun tiga perang. Ya, yeah? satu tahun tiga perang. Setiap perang tu tuan-tuan, dia bukannya Nabi lepas Bani isyak, Nabi pun buat announcement. Okey, sahabat Nabi, semua sahabat, tomorrow morning after subuh kita akan pergi medan jihad. Nabi tak cakap macam tu tuan-tuan. Ya, yeah? ha, sebab untuk pergi perang tu dia kena ada training. Ya, yeah? kadang, kadang dua minggu, tiga minggu latihan, empat minggu latihan. Baru boleh pergi perang. Ya, yeah? kadang-kadang nak kena buat parade Tonton jangan lupa ada peperangan Khandaq buat parit. Ya. Yeah. Parit tu ya, yeah, apa ni Haji Asyari, Haji Fuad, ya. Yeah. Parit tu panjang dia 5.6 km. 5.6 km tuan-tuan. Tonton -tuan. tuan -tuan ingat pendek ke? Yeah. 5.6 km. Ya. Yeah. 5.6 km tu dia punya dalam dia, dalam dia 14 kaki. Nak korek tu 14 kaki. Lebar dia 10 kaki tuan-tuan ya ha, apa ni terbalik ya ha, dia punya apa ni lebar dia 14 kaki dalam dia 10 kaki ya lebar dia 14 kaki dalam dia 10 kaki tuan-tuan ya ha MBSA pun tak mampu buat tuan-tuan ya ha, jadi ni projek ni projek besar ya cuba tuan-tuan bayang 5.6 km ya 5.6 km ya ha daripada mana ke mana tuan-tuan ya kalau Haji Fuad duduk sejen 7 daripada Surau apa ni? Mawaddah tu ya. Yeah? Pergi ke stadium, stadium Shah Ada ada 5.6 km. Yeah. Ada wireless ada. Ya. Jauh tu tuan-tuan. Yes. Berapa jauh tu? Ya. Yeah? Hmm. 14 kaki lebar, 10 kaki dalam. Tu projek bukan kecil tuan-tuan. Tu. Ya. Yeah? Sebab tu nak perang tu tuan-tuan, tu, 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 tu. dia punya persediaan dia. Peperangan kadang-kadang 5 hari, kadang-kadang 3 hari, kadang kadang macam tu aje. Tetapi persediaan dia, ya. Yeah? Dan dia punya kesan daripada peperangan tu ya ha cedera ya ha kena rawat ya ada yang kena panah kena tikam dan sebagainya nak nak apa nak sembuh tu ambil masa berbulan tuan-tuan ya macam mana mereka nak bekerja tak ada masa nak bekerja tuan-tuan mereka golongan fakirak sebab itu yang kaya-kaya ni ya macam Selina Osman Abdul Rahman bin Auf ya ha sahabat-sahabat Nabi Saad bin Abi Waqqas merekalah yang derma kepada para fakir ni tuan-tuan ya ha jadi macam itulah macam kita apply pada zaman ni lah. Tuan-tuan yang memang well to do, yang ada duit. Tuan-tuan lah yang, yang, yang infak ya, eh, kepada kepada aktiviti-aktiviti agama ni tuan-tuan. Di masjid, di surau. ya Nak buat program semua sebagainya tu macam itulah. lah. Ya, sebab apa? Ya. Sekejap tuan-tuan eh. Tuan-tuan ada soalan silakan sambil-sambil ni. Ya, Ustaz ada nak hantar mesej sekejap. Silakan ada apa-apa Tuan-tuan ada apa soalan? Silakan setakat ni. Assalamualaikum Ustaz. Nak tanya? Ya silakan. Persediaan parit tu berapa lama kan sini Ustaz? Ha. Ya, siap tu parit okay. yang lima yeah. km enam kilometer tu. Apa ni sebelum Haji tanya Ustaz, Ustaz tanya Haji dulu. Ya? Agak-agaknya berapa lama? Nak buat lima km enam kilometer. Lima enam kilometer. Empat belas apa ni apa empat belah kaki lebar sepuluh kaki dalam. Agaknya berapa kilometer? Berapa, berapa lama tu agaknya? Roughly lah. 6 bulan kot. Ha. <laughs> 6 Haji ha. Haji, Haji punya, background apa? Apa ni civil ke? Haji punya <laughs> background apa? Saya <So>, yeah, perhutanan. <laughs> oh, Haji forestry eh. Ha. Kalau Haji civil mungkin Haji boleh ha, boleh agak lah ya. Yeah. Maknanya roughly ya yeah. Haji kata 6 bulan. 6 bulan tu lama tu tuan-tuan. Okey ustaz bagi tahu. Nabi buat sebulan. Nabi buat sebulan. Sebulan tuan-tuan. Ya, yeah, ha sebulan tuan-tuan. Yeah. ya. Tonton -tuan tahu tak apa sebab sebulan? Jawapan dia ialah kerana Nabi buat dengan para sahabat tu masa bulan Ramadan, tuan-tuan. That is the power of Ramadan. Ya, yeah. ha. Jadi itu dia punya cerita dia tu, tuan ya. Yeah. Maknanya nak bagi tahu bahawa sebenarnya dia punya proses tu sangat lama tetapi oleh kerana ya, yeah, dibuat dalam bulan Ramadan ya. Yeah. Ha. Nabi buat dalam bulan Ramadan dan perang Khandaq berlaku dalam bulan Syawal. Ni ni bulan Syawal ni, bulan raya ni tuan-tuan. Berlaku perang khondak, perang parit persediaan hanya sebulan pada bulan Ramadan. Dan yang menarik lagi pada bulan tersebut berlaku musim sejuk. Musim sejuk tuan-tuan. Ya, ha para sahabat sejuk dan kering, musim kering. ya, ha. Jadi maknanya nak bagi tahu bahawa sebenarnya hebatnya para sahabat ni ya, sehingga terpaksa menggali parit pada bulan Ramadan dalam keadaan cuaca sejuk sebab winter. Masa tu winter. Winter di Madinah dia tak ada salji. Tapi winter ni sejuk tuan-tuan. Kalau tuan-tuan biasa pergi Madinah pada bulan 1, hujung bulan 12, awal bulan 1, tuan-tuan akan tengok pagi subuh tuan-tuan. Ya? Pagi subuh boleh 6 darjah Celsius. Subuh tu 6 darjah Celsius. Cuba tuan-tuan bayang. Sejuk tak? Sejuk tuan-tuan. Ya? Ha. Kita kena aircon dalam bilik 16 darjah Celsius pun sejuk dah. 6 darjah Celsius tuan-tuan. Sebab tu pagi Ujung bulan 12, awal bulan 1, ya, tuan-tuan tak mampu ya, nak keluar pergi masjid dengan memakai baju Melayu macam ni. Pakai jubah sekeping dengan apa selai, kemudian dalam pakai baju pagoda. Tak cukup tuan-tuan, sejuk. Ya, 6 darjah Celsius. Kena pakai jaket. Ya, ha, ya, itulah ya. Itulah cerita tuan-tuan. Ya. Okey, ada soalan lain? Silakan. Ajar Syari ada apa lagi? Ada apa tuan-tuan? Silakan yang lain, -lain ya. Kamu Sita ada apa kamu Sita? Tuan-tuan slow aje tuan-tuan ya. Makan kuih raya makan juga tuan-tuan ya. Ha tapi dalam kelas kena apa kita panggil ya kena participatelah ya. Ada apa-apa? Kalau tidak kita habiskan kita punya ayat ni ya. Yes. Okey. Ada apa silakan. Ada? Tak ada? Ya. Yeah. Ha, tak ada kita baca lagi lah. Ya. Yeah. Lil fuqara, ya. Yeah. Infakkanlah hartamu wahai orang-orang kaya, wahai tuan-tuan yang yang ada duit, ya, yeah. infak kepada orang-orang yang terbelenggu dalam jihad fi sabilillah, sibuk dengan berjihad. Setahun tiga perang. Ya, yeah. setahun tiga perang tuan-tuan. Nak perang tu pun dua tiga minggu, paling kurang sebulan training. Cuba tuan-tuan bayanglah orang Malaysia ni sekarang ya. Kita punya atlet nak pergi sukan C. Sukan C ya. Yeah? Ha, sukan C kat mana tuan-tuan sekarang? Sukan C ni. Saja tanya tuan-tuan punya general knowledge. Sukan C sekarang kat mana berlaku? Tuan-tuan. Di Hanoi. Ah ha, di Hanoi tuan-tuan ya. Yeah? Ha. Hanoi ya. Yeah? Ha, berapa pingat emas menang dah ya. Yeah? Ha. tapi mana bagi tahu. Nak pergi sukan C tu pun training central training tuan-tuan ya. Yeah? Ha. pun tak tahu berapa lama. Ya, ada yang dua bulan, tiga bulan dah training dah. Nak pergi itu sukan si kan ni perang. Ya, jadi mereka ni tak sempat nak pergi bekerja. La yastati'una darban. Mereka tidak mampu mencari rezeki fil ardi atau muka bumi. Sedangkan bumi Madinah tu boleh tanam pokok kurma, ya, boleh tanam pokok-pokok apa ni sayur-sayuran. Ya, ha, boleh apa ni apa ternak kambing, ternak biri-biri maksudnya, ya, macam-macam aktiviti sebab Madinah ni dia macam Mekah juga ya dia memang world trade center ya cuma Madinah ni dia punya dia punya apa kita panggil dia punya kelebihan berbanding dengan Mekah ialah kerana dia apa kita panggil ya dia banyak agricultural punya activities sebab dia ada underground water Madinah ada underground water Mekah tak ada tuan-tuan Mekah ada zam-zam je ya sebab tu air dekat Mekah ya air dia payau tuan-tuan pergi mana-mana hotel Ya, tuan-tuan buka paip. Ya, ha, kata, cuba tuan-tuan minum tap water tu. Tuan-tuan akan rasa meloya air dia tuan-tuan. Sebab itu air suling daripada Laut Merah. Ya, ha. tapi kalau Madinah, air dia better. Ya, ha. sebab dia memang underground water. Ya, ha. tu cerita dia. Jadi mereka ni tuan-tuan, ya. Cuma mereka ni tidak meminta-minta. Ya, jadi kesan dia ialah Ya sabuhum al jahil. Allah ha, sebut perkataan jahil. Orang jahil, orang jahil, ya, orang yang tak tahu cerita, Ya sabuhum mereka menyangka orang fakir ni sahabat-sahabat Nabi yang berjuang ni agnia. Mereka menyangka sahabat-sahabat ni macam Abu Hurairah, ya. Ha, Abu Hurairah tak masuklah sebab dia masuk Islam lambat. Ya, macam yang lain-lain ni, ya. sahabat-sahabat lain Abu Zar. Mereka menyangka orang ni Arniat orang kaya. Minat ta'affuf. ha, tu tuan-tuan kena gariskan berkata ta'affuf. Ta'affuf tu adalah ifah. Ya, ha, kita punya highlight untuk bab ni ialah menjaga kehormatan diri. Sebab apa mereka tidak meminta-minta tuan-tuan? mereka ada sifat ta'afuf. Mereka ada sifat ifah, ya, mereka tak minta. bukan jumpa ni kata apa ni tuan ada ada bantuan tak saya ni tak sempat nak pergi kerja Ya, asyik dengan jihad aja. Ada tak apa-apa boleh bantu saya? Mereka tak minta tuan-tuan. Ya, itu sifat orang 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 yang yang ada ifah pada diri dia. Ya, dia tak bagi tahu dia dia susah tuan-tuan ya ha. orang tengok macam tak ada apa pun ya tapi sebenarnya dia susah jadi ta'rifuhum bi simahum ya ha. tetapi kamu boleh mengenali mereka melalui cara mereka pakaian mereka kita tengok ya ha cara pakaian mereka ya ha. kemudian mereka punya kalau kalau macam kita sekarang ni mana kita lah. ya anak-anak ha. kalau orang kampung ni senang tengok tuan-tuan tonton duduk duduk kawasan elit tak nampak Ya, tuan-tuan duduk section duduk Bukit Jelutong tak nampak tuan-tuan. Ya, tuan-tuan duduk dekat Ara Damansara tak nampak. Ya, tapi kalau duduk kampung senang. Mana kalau aktiviti kat kampung ya, dia buat kat sekolah, ya, katalah dia buat camping contoh, ya. Ha, budak-budak ni pergi camping. Ya, ha. Tuan-tuan boleh tahu, ya. Anak-anak yang fukara ni tuan-tuan dia tak join. Ya. Kita, kita selama ni kita pun tak tahu. Kita kata mana Fulan bin Fulan, mana budak ni? Mana Muhammad, mana Hamdan, mana Supian, mana dia? ya yeah, dia kata oh dia dia tak tak apa dia tak tak boleh bayar yuran cikgu ha baru cikgu tahu oh ya ke apa tak bagi tahu ya yeah. sebab kalau kita tengok budak-budak ni tuan-tuan ya yeah, dia dia tak cakap dia susah di kampung senang tuan-tuan ya yeah. dekat kantin budak-budak ni tak turun makan tuan-tuan ya yeah. ha. kalau tuan-tuan duduk di kampung dulu tuan-tuan tahu ya yeah. ha budak-budak ni tak pergi tak makan dia pergi duduk tepi padang tuan-tuan ya yeah. kadang dia bawa bekal dia segan nak makan dengan pelajar lain ya yeah. ha Ustaz ada pengalaman ya masa ustaz diberi tanggungjawab untuk apa ni buat silibus untuk satu boarding school tu uh, private boarding school lah ya ha, jadi ustaz dilantik sebagai duduk dalam tu lah dalam board of director dia lah ya ha, buat silibus untuk sekolah tersebut jadi ustaz dihantar ke Indonesia ya untuk buat kajian terhadap lima ya the best apa ni secondary boarding school in Indonesia tuan-tuan Ya, yeah, most of the school tu duduk dekat Pulau Jawa. Ada dekat Jakarta, ada Jogja, Jogja, ada Solo dan sebagainya. Beberapa bandar-bandar besar dekat dekat Indonesia lah ya. Yeah. So ustaz, ustaz pergi, so duduk tempat tu ya yeah, 3 4 malam di satu tempat. tengok syllabus dia, masuk sekolah dia dan sebagainya, Tonton. So salah satu benda yang ustaz dapat ya yeah, dapatan kajian tu ialah uh, sekolah Muhammadiyah ya yeah, di Yogyakarta, tuan, tuan Dia tak benarkan Uh, student bawa bekal datang sekolah. Ya, yeah? ha, uh, kalau tuan-tuan sukalah ya, yeah? banyak dapatan ustaz sebab ustaz pergi, ya. Yeah? Ha. Uh, kajian tu hampir setahun ustaz buat, ya. Yeah? So, banyak kali lah berulang pergi Jakarta, pergi Jogja, pergi Solo, ya, yeah? pergi Surabaya, ya, yeah? pergi semua tempat tu. Dan ustaz di dibiayai oleh oleh NGO ni lah ya. Yeah? Ha, uh, dia minta ustaz buat kajian dan ustaz come up dengan syllabus ya yeah? untuk sekolah ni, ya. Yeah? Ha, uh, ni cerita cerita lamalah ya, yeah? 10 years ago tuan-tuan. Jadi apa ni ustaz pergi ya dan ustaz, ustaz tanya sebab apa pihak sekolah tidak benarkan pelajar bawa bekal daripada rumah. Ya ha, jadi pihak pengurusan ni jumpa jumpa dengan pihak pengurusan ni ya ha, ustaz buat pertemuan dengan pihak pengurusan. Kami lah kami pergi ustaz bukan seorang lah. Ya kami ada dua tiga orang lah pergi. Ha, jadi dia kata yang pertama ya bapa dia kata kerana ha, pelajar ada yang malu nak makan nanti sebab ada yang bawa macam kita lah ada yang bawa lempeng bawa bawa cucuk Ya, sedangkan kawan-kawan lain ada yang bawa burger, ada bawa spaghetti, ya, ada bawa mi goreng dan sebagainya. Jadi kawan-kawan yang anak orang miskin ni yang penarik beca, ya, yang mak bapak dia berjual dekat dekat pasar semua sebagainya, ya, ha, mereka ni ya, ha, segan nak makan dengan kawan-kawan lain. Sebab tu pihak sekolah buat keputusan, ya, jangan bawa bekal. Bawa air boleh. Makanan tak payah. Makanan sekolah yang akan sediakan, tuan-tuan. Ya, maknanya dia punya yuran tu dah termasuk yang boleh bayar ya boleh bayar lebih yang tak boleh bayar tak ada masalah ya dia adalah bancian dia untuk memang memang bagolah tuan-tuan up to date lah dia punya dia punya latar belakang resume pelajar tu semua dalam pengetahuan pihak sekolah ya ada bapa yang 6 bulan tak boleh bayar tuan-tuan memang tak boleh bayar ya tetapi dia ditopap anak dia punya apa yuran tu ditopap oleh orang lain ya anak-anak orang lain yang kaya tu tuan-tuan dia bayar lebih daripada sepatutnya ya dia bayar untuk tiga orang untuk empat orang pelajar ya dia dia memang mampu ya dia dia apa dia sumbang ha ya, jadi budak-budak ni tuan-tuan tak adalah malu sama-sama masa makan pagi ya masa break tu ya mereka makan benda yang sama jadi di situ kita tak tahu mana anak orang susah mana anak orang senang pakaiannya sama ya ha jadi tak ada beza tuan-tuan ya sebab tu di sekolah tuan-tuan tengok kan ya mana boleh pakai sneakers tak boleh tuan-tuan kalau tidak nanti ada yang pakai pakai Skechers, ya, ada yang pakai Adidas, ada yang pakai Puma, ada yang pakai New Balance, ya. Ha. tapi semua sama, ya. Ha, pakai canvas semua sama. Tak boleh pakai sneakers nanti, ya. Ha, macam sekarang boleh pakai kasut hitam lagi bagus, ya. tak nampak kas, apa ni. Kalau kalau pakai kasut putih, ya boleh nampak ada kapur ke tak kapur tu ya. Kasut hitam tak nampak. Jadi itu antara cara ya untuk tidak memperlihatkan ya kesusahan seorang tu. Tapi adalah dia punya kelemahan pula. Sebab kita tak tahu dia susah. Macam tadi kan, ya kita kata mana mat ni tak nampak pun. Masa makan tak nampak. Ya, ha. Jadi masa buat camping, ya kita ada buat program weekend ke ataupun cuti panjang ke apa semua, tengok dia orang ni tak terlibat. Baru kita tahu punya anak orang susah tu, tu, tu. Ya, jadi pihak sekolah kena pergi lawat pelajar-pelajar ya? tu. Zaman sahabat Nabi senang. Sebab apa tuan-tuan? Tu? Ya, ha, kita akan baca lebih dalam. Ya, sebab mereka ni duduk di serambi Masjid Nabawi. Mereka dipanggil ahlu sufah al sufah ni Abu Hurairah, Abu Zar Al-Ghifari, ya. Ha ni yang yang miskin-miskin tuan-tuan. Ya, Abu Darda ni semua duduk dekat dekat Serambi Masjid Nabawi yang berada di belakang, di belakang Raudah. Ada Raudah di depan, di belakang tu, ya. Ha, mereka ni duduk di Serambi Masjid. Jumlah mereka ada berapa tuan-tuan? Kejap lagi kita akan tengok, ya. Allah kata la yasaluna an-nasa ilhafan. Mereka tidak meminta kepada manusia secara mendesak, tak ada tuan-tuan. Ya, ha. dia tak minta secara mendesak tu tuan Ya, ha. tapi kita kena ingatkanlah. Ya, tapi kalau orang berhutang, kita kena bagi tahu, ya, encik, encik ada hutang dengan saya. Ya, jangan lupalah, ya, sebab hutang ni bawa mati tau. Ya, dia di dia didakwa di akhirat besok, di mahsyar besok. Encik susah nanti. Ya, saya pun susah juga. Sebab saya boleh masuk syurga cepat sepatutnya. Tapi sebab encik ada hutang dengan saya, kita punya kes, ya, akaun masih masih apa kita panggil masih outstanding, Nanti saya pun terbabit sama. Ha, kita kena bagi tahu dia. Ya, tapi kita tak desak lah. Ya, ha. so kena bagi tahu lah, tuan tuan. Wama tomfiku min khairin dan apa yang kamu infak, kamu belanja pada jalan Allah, pada kebaikan, fa'in Allah habihi alim Allah maha tahu. Jangan bimbang. Allah, Allah maha tahu. Ya, ha. sebab tu tuan tuan banyak orang derma tak bagi nama. Ya, ha. dia minta dia kata ni siapa ni nak tulis nama tak apa tak boleh. Ya, tulis aja. Tulis aja, tulis aja hamba Allah. Tulis aja fisa bilillah. sudah. Ya. Ha dia pun tanya adik tu tanya dia kata nama pak cik fisabilillah ke tak ya nama saya bukan fisabilillah tapi letak je fisabilillah okey selesai tuan-tuan okey ya baca bawah tu yang dimaksudkan dengan al fuqara para fakir miskin yang tadi kita sebut sebagai broken plural tadi dalam ayat ini adalah orang-orang fakir daripada kaum muhajirin ya ha kaum fakir muhajirin muhajirin ni makna sebahagian mereka orang Mekah. orang quraisy dan juga daripada tempat lain ya macam Abu Abu Zar tadi Abu Zar tu daripada tengah-tengah padang pasir tu ya dia ni perompak asalnya tuan-tuan Abu Zar ni perompak ya dia bandit tuan-tuan bandito ya sampai ni bandito memang perompak orang yang lalu kawasan kampung dia semua dia rompaknya tuan-tuan ya dia lukakan dia dia, dia ancam macam-macam ya tapi itu masih dia jahatlah masuk-masuk Islam berubahlah dia jadi mereka ini orang fakir muhajirin ya dan mereka ini juga datang daripada tempat lain macam Abu Hurairah daripada Yaman ya ha Sulaim salman Al Farisi daripada Iran ya ha, Abu Zar daripada tengah padang pasir sana ya ha, dan seumpamanya namun secara umum ya ayat tersebut menerangkan tentang orang-orang fakir sepanjang zaman sepanjang masa jadi bukanlah zaman tu saja zaman kita pun ada macam ustaz sebut budak-budak kat kampung tadi ya ha, masa makan apa ni pukul 10 tu tak tak nampak muka dia kat kantin tuan-tuan. Pergi tepi padang. Ya, ha. jadi cikgu lah kena prihatin. Ya, pengawas lah kena bagi tahu cikgu kawan kita ni ya sebenarnya dia tak ada duit, mak ayah dia miskin, bapa dia meninggal Covid baru-baru ni. Mak dia suli rumah ya, ha. basuh kain lah pergi bekerja rumah orang. Tuan-tuan, tuan-tuan duduk di bandar tuan-tuan tak dapat. Tuan-tuan duduk di kampung macam ustaz ni, tuan-tuan akan tahu. Ya, ha. kesusahan masyarakat tuan-tuan ya sebab kilang tutup, ya yeah. masa pandemik itulah. ya yeah. sebahagian ustaz pun dapat bantuan daripada tuan-tuan juga ya yeah. daripada bukit jelutong daripada sya'alam ya yeah. daripada daripada keramat ya yeah. sebab ustaz bagi tahu dan sebahagiannya alhamdulillah banyak bantu tontonan yeah. ya kita buat kutipan ya yeah. kita beli apa kita panggil beras ya yeah. lah. beli beras beli tepung dan sebagainya ya yeah. so kita buat bantuan walaupun tak boleh setiap setiap minggu ya yeah. tapi paling kurang dua minggu sekali sebulan sebulan sekali paling kurang tuan-tuan ya alhamdulillah benda tu berjalan ya sekarang ni better lah getting better lah ya sebab ekonomi getting better ya ha? maknanya boleh buat kerja lah ya ha? tapi maksudnya mac macam macam pandemik memang susah lah ya sebab memang tak boleh buat kerja tuan-tuan kilang tutup ya ha? dan sebahagian ya kalau kat kampung saya ni banyak pekerja-pekerja apa engineer by profession tapi kerja kontrak masa pandemik kena berhenti tuan-tuan ya yang tanam cili yang tanam apa pun ramai tuan-tuan ya maknanya nak bagi tahu bahawasanya mereka ni duduk dalam keadaan macam mana ya mereka duduk dalam keadaan yang sangat susah ya ha. tapi mereka tidak meminta-minta ya kita hanya tahu melalui jiran dia jiran dia bagi tahu ya ha jadi ni golongan muhajirin ya dan juga ya orang-orang yang datang ya daripada daripada orang lain ya ha. maksudnya daripada Yaman daripada Iran ya daripada Parsi sebagainya dan mereka ni disebut secara khusus kerana ya pada masa itu tidak ada fakir selain daripada mereka. Maknanya sebab apa Allah sebut muhajirin ni? Ya, ha fuqara ni daripada kalangan muhajirin yang terlibat dalam fisabilillah ni. Kerana pada masa tu orang Madinah tak susah macam orang muhajirin. Contoh bayang, Saidina Uthman tu orang kaya di Mekah. Ya, Saidina Uthman tu orang kaya di Mekah, tuan-tuan. Ya, ha, tetapi ya apabila apa kita panggil ya apabila mereka hijrah ke Madinah, apa jadi tuan-tuan? Ya. Bila mereka hijrah ke Madinah Mereka Mereka jadi apa tuan-tuan Ya yeah. ha, Mereka jadi Mereka jadi miskin Tak boleh bawa harta Ya yeah. Tak boleh bawa harta tuan, -tuan. Kosong Ya yeah. ha. Jadi Osman jadi miskin Sa'ad bin Abi Waqar jadi miskin Abdul Rahman bin Aw jadi miskin Miskin apa-apa kedana tuan-tuan Tak boleh bawa apa-apa Ya yeah. Benda-benda ni tuan-tuan akan dapat melalui sirah Tuan-tuan baca tafsir Quran tuan-tuan tak dapat tuan-tuan Kena baca melalui sirah Ya yeah. ha. Tuan-tuan kena datang kelas sirah setelah pagi hari Rabu tu ya baru tonton tahu cerita ni baru kita nampak tuan-tuan kau tidak tak nampak ya sebab kita di Malaysia tuan-tuan dia banyak-banyak belajar fekah kat masjid ni belajar tajwid belajar fekah ya fekah ni banyak kat Malaysia ya tapi belajar sirah kurang tuan-tuan sirah ya kemudian cerita-cerita tentang apa kita panggil ya persoalan-persoalan berkaitan dengan akhlak ke yang berkait daripada nabi dan para sahabat tu kurang tuan-tuan ya hadis-hadis yang berkait dengan hukum akam kurang kita banyak di Malaysia ni fekah tuan-tuan Ya, ha. sebab tu kadang-kadang dia punya jiwa tu dia kering sikit tuan-tuan. Sorry lah, eh, Ustaz nak bagi tahu. Ya, yeah. tuan-tuan belajar sirah dia akan membentuk hati kita tuan-tuan. Baru kita ada sensitiviti. So, kalau tidak kita tak nampak tuan-tuan. Tuan-tuan tak nampak ya. Ha. Sebab subjek yang kita belajar di masjid surau, ya, kadang-kadang subjek-subjek yang kadang-kadang sangat bersifat undang-undang. Ya, sembahyang macam ni, puasa macam ni, zakat macam ni, haji macam ni. Ya, ha. dia macam tu aje tuan-tuan. Dia punya filosofi tak ada tuan-tuan filosofi falsafah di sebalik tu ya dia punya subjek hikmah dia nak tahu apa rahsia dia yang itu kurang tuan-tuan kat Malaysia sorry to say tuan-tuan ya masjid surau kita kurang tekan benda-benda macam tu ya sebab tu ustaz bila dijemput mengajar di masjid surau ya ustaz banyak fokus kepada sirah ni ya ambil ayat Quran juga kita pilih ayat-ayat Quran pilih hadis-hadis nabi ha, tapi yang kita apa yang kita sokong dengan sirah nabawiyah supaya masyarakat tahu Zaman Nabi tu macam mana dan macam mana kita nak apply kepada masyarakat pada zaman ni tuan-tuan. Dia kena macam tu tuan-tuan. Ya. Yeah? Ha. Sebab tu saya nak bagi tahu subjek agama ni bukan simple macam kita faham. Eh kita kata senang agama ni tak susah ya. Yeah? Tuan-tuan kalau agama ni tak susah ramai orang dapat PhD tuan-tuan. Senang dapat PhD. Ya, yeah? ha. tak boleh tuan-tuan. Ya, yeah? memang ambil masa. Ya yeah? nak muasahi bahasa Arab tu pun Berbelah tahun tuan-tuan. Ya yeah? mana nak boleh buat master nak buat PhD tak payah tuan-tuan. Bukan senang. Tuan-tuan boleh tengok je you know, universiti berapa orang sangat yang dapat, ya. Yeah? Ha, melainkan dia beli beli sijil, beli sijil boleh tuan-tuan. Ya, tuan-tuan nak beli sijil boleh lah, ya. Yeah? Ha, tapi beli dekat luar lah, ya. Yeah? Ha, beli kat Pakistan, beli kat US, UK pun boleh beli tuan-tuan, ya. Yeah? Ha, tapi kalau tuan-tuan nak dapat betul-betul ya yeah? quality PhD, ya, yeah? master, ha, uh, tu bukan senang. Kalau kat Malaysia tak senang tuan-tuan. Kat UM, UIA bukan senang, ya. Yeah? Okey, apa lagi yang boleh kita sebut kat sini tuan-tuan, ya. Yeah? Jadi mereka ini, mereka ini ya, yeah, yang dikenal sebagai ahli sufah, jumlah mereka 400 orang. 400, tuan-tuan. 400 ya. Yeah. Paling minimum dicatatkan dalam sejarah, tuan-tuan, 70 hingga 80 orang, minimum yang duduk dekat ahli sufah, yang duduk sebagai ahli sufah. Yeah. Ya. Jumlah mereka memang macam tak ramai. Ya, yeah. ha. Tapi kalau musim sejuk, tuan-tuan, ya, yeah, boleh sampai 400 orang. Cuba tuan-tuan bayang. Tempat dia kecil je tuan-tuan. Bukan besar sangat pun. ya Tempat ya. kecil je. Ya, belakang pada Raudah Masjid Nabawi. Raudah. ya Mereka berkumpul di Masjid Nabawi dan meminta bantuan daripada Nabi. Mereka tidak mempunyai harta dan keluarga. Tak kahwin. Tak ada keluarga. Abu Rara tak kahwin tuan-tuan. Ya, Abu Rara tak kahwin. Sampai kesudah. Sampai Nabi wafat, Abu Rara tak pernah kahwin. Ya. Bila Abu Rara kahwin? Selepas Nabi wafat, baru dia kahwin. Dan dia kahwin dengan seorang janda dan dia dapat anak ekspres. Ha, jadi senang tuan-tuan. Ya, yeah? ha, jadi dia tak nak jaga anak kecil. Dia kahwin dengan janda, anak besar-besar semua. Ya, yeah? ha, senang. Boleh fokus pada ibadah pula tuan-tuan. Ya, yeah? ha, tu cerita Abu Rarah. Okey ya. Yeah? Ha, jadi apa ni. Contoh yang paling mudah Abu Rarah lah. Tak ada, tak ada harta, tak ada keluarga. Oleh itu Rasulullah menyediakan bilik khusus. Bukan bilik lah tuan-tuan. Kawasan tu kawasan open area. Cuma dia ada canopy lah atas dia tuan-tuan. Ya. Yeah? Di dalam masjid untuk mereka, Sehingga mereka terkenal dengan sebutan ahlu sofa. Ada contoh di bawah Abu Zar, ya, ha itu bukan Abu Dar tu, ya. Sebenarnya dia D Z A R R. D Z Z. Ya, ha, D Z A R R Abu Zar. Abu Zar al rifari Rifari tu ialah kabilah badui duduk di tengah padang pasir tu, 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 Ya, dia berkata saya termasuk salah seorang daripada ahli sufah Dia mengaku. Ya, ha, Abu Zar Ya, ha. Abu Zar ni tuan-tuan dia kahwin dia dah berumur dah. Ya, ha. Abu Zar ni dia kahwin dia dah berumur, dia dapat seorang anak. Ya, ha. dan dia meninggal di tempat buangan. Ya, sebab dia kena buang negeri. Pasal dia komen pemerintah Ya, ha, dia ni memang ya komen sebab dia tengok pemerintah ni hidup senang sangat, tuan-tuan. Ya, kalau Abu Zah ni hiduplah zaman kita, tuan-tuan tak tahu macam manalah. Dia tengok pemimpin kita macam tu, tuan-tuan, ya, ha, dengan songlap duit rakyat, tuan-tuan tak tahu apa cerita lah ya ha. tapi zaman tu ya dia dia komen ya ha, pemerintah pemerintah zaman dia ialah Sayyidina Osman Muawiyah bin Abi Sufyan Sayyidina Osman ya, ini semua sahabat-sahabat dijamin syurga tu kan tapi dia komen sebab dia tengok kehidupan Osman tu lain daripada Rasulullah ya kehidupan Osman lain daripada Abu Bakar Umar ya sebab mereka ni zuhud Osman pun zuhud juga tapi dia orang kaya zuhud cara orang kaya tuan-tuan ya Osman ni bukan tak, tak puasa sunat, puasa sunat. Ya, yeah. tapi kehidupan dia, pakaian dia, ya kenderaan dia, rumah dia, tak samalah tuan-tuan. Ya, yeah. mana, mana sama. Ya, yeah. tuan-tuan duduk di Bukit Jelutong tuan-tuan duduk di di Bukit Damansara, ya, yeah. tuan-tuan duduk di Shah Alam, ya, yeah. ustaz duduk di kampung, takkan sama tuan-tuan. Ya, yeah. dah tentulah harga rumah tuan-tuan harga rumah ustaz beza. Ya, yeah. ha, pasal di kampung ustaz tanah sendiri, jadi buatlah rumah besar mana pun, ya, yeah. tuan-tuan. Ya, apa ni? Tengok tuan-tuan beli macam mana. Ya, tapi dah tentulah harganya. Ya, harga yang berbeza tuan-tuan duduk di bandar. Ya, macam tu cerita dia. Jadi Osman sesuailah dengan dia punya harta kekayaan dia. Infak dia tak payah tanyalah tuan-tuan. Ya, berapa punya banyak infak Sayyidina Osman Abdul Rahman bin Auf, ya. jadi tak bolehlah banding dengan sahabat-sahabat lain. Tetapi dia komen dan bila dia komen dia kena buang negeri. Ya, dia kena buang negeri tuan-tuan. Ya, keputusan tu bukan keputusan khalifah, dibincangkan oleh para sahabat. Ada dia punya apa? Tingtang dia tuan-tuan. Ya, kena buang. Ya, dan ketika dia meninggal, yang memandikan jenazah dia dua orang saja. Abu Zar tadi, ketika dia meninggal, yang memandikan jenazah dia hanya isteri dan anak lelaki dia. Anak lelaki kecil. Ya, tak ada orang tuan-tuan. Sebab apa tak ada orang mandikan jenazah? Pasal dia duduk di tempat jin bertendang. Ya, duduk ni tengah padang pasir, tak ada siapa duduk. Ya, hanya dia, isteri dan anak lelaki dia. Jadi dua orang yang mandikan jenazah dia, tuan-tuan. Ya. Jadi jika tiba waktu petang, kata buzar, kami datang ke pintu rumah Rasulullah. Baginda menyuruh beberapa orang daripada kami untuk melakukan sesuatu dan orang yang tersebut pergi bersama seseorang yang lain. Ya. Ha, jadi maknanya dia tanya Nabi, ada kerja tak? Ada tak apa-apa anything that we can do? Ya, mereka ni kerja-kerja macam ni lah, Tuan-tuan. Ya, kerja-kerja yang apa kita panggil, ya, kerja-kerja kecil-kecil ni. Ya, kau adalah ada orang nak minta tolong tu ke tolong tu buat. Ya, akhirnya yang tinggal daripada kami tidak lebih daripada sepuluh orang. Ya, yang lain-lain tu dah dapat kerja dah. Ya, mungkin buat apa kita panggil, ya, pergi dekat kedai ke, pasar ke, ya, ataupun ladang ke, ya, ambil air dan sebagainya. Maknanya macam-macam kerja buat. Ya. Kemudian Rasulullah menyiapkan makan malam untuk kami dan kami pun akhirnya makan malam bersama baginda. Ya, ha, makan malam apa yang ada jelah tuan-tuan. Rumah Nabi pun tuan-tuan tahulah. Macam mana? Ya. Ha. Setelah kami selesai makan, Rasulullah bersabda, "Tidurlah kamu di masjidku." Masjidku tu maksudnya bukan dalam masjid. Tidur di tadilah, di belakang masjid Serambi masjid. Ya, sahabat Nabi al bara bin Azib pun salah seorang juga. Ya, geng-geng ahli sufah ni, golongan gelandanganlah tuan-tuan. Kita panggil homeless ya yeah, golongan homeless ni menerangkan bahawa ayat apa tadi ya yeah, uh, wala tayammamu tu ya yeah, uh, dia ada kat bawah nanti kita akan jumpa ya yeah, kat bawah ni ya yeah, ayat 267 ya yeah, tadi kita baca 278 Eh, 273 ya yeah, uh, dia ada sambung lagi nanti kejap lagi ya yeah. diturunkan berkaitan dengan kaum ansar yang pendapatan mereka berasal daripada ladang kurma ya yeah, uh, jadi orang madinah mereka ada ladang ya yeah. Pada kebiasaan mereka memberikan hadiah satu atau dua tangkai kurma dan menggantungkan di dinding masjid Nabawi. Ha, jadi mereka ni apa ni kerja di ladang ya ataupun tuan punya ladang. So bila dia nak pergi ke masjid dia akan cantas satu tangkai atau dua tangkai dia bawa ke masjid. Macam kita kalau orang Malaysia pisang lah tuan-tuan pisang. Bawa satu tandan pisang. Ya ha, bawa tiga empat sikat pisang ataupun satu tandan pisang bawa pergi masjid. Jadi nanti orang berkumpul makan apa semua kan. Ya, ha, kalau tempat kita pisang lah. Tapi kalau di Madinah, apa ni kurma lah. Ya, ha, jadi kurma tu dibawa. Digantung di dinding. Sementara itu ahli sofa adalah orang yang tidak mempunyai makanan. Jika perut mereka merasa lapar, mereka mendekati tangkai kurma tersebut dan memukul dengan tongkat sehingga kurma itu berjatuhan. Baik yang sudah masak ataupun yang belum. Ya, ha, kurma yang telah masak kita panggil rutok. Ya, ha, kalau dah kering kita panggil tamar ya ha. kalau tamar tu mesti kering dried ya kalau dia masih basah-basah yang fresh kita panggil rutop okay. tapi kalau yang muda ya yang belum masak tu kita panggil dia balah ya ha balah tu yang masih muda yang masih merah-merah tu yang kelat-kelat tu ya ha jadi kadang-kadang makan apa yang ada jelah tuan-tuan ya ha kemudian setelah itu mereka pun memakannya pada suatu hari ada orang yang tidak suka dengan perbuatan baik ini menggantungkan setangkai kurma yang busuk pula. Ada ya, ada yang jahat juga tuan-tuan. Ya, ada yang nakal ada yang jahat. Ya, ha. Jadi dia pun dia gantung yang busuk dan setangkai kurma lagi yang sudah yang sudah retak-retak ya di dinding masjid. Maknanya dia saja nak kenakan ya, saja nak menghina ahli sufa ni. Tuan-tuan kita kalau tak nak bagi sudahlah. Ya, tuan-tuan ha. nak bagi bagi yang elok. Macam kita kan nak bawa benda kat masjid, bawa benda yang elok. Ya, ha, tuan-tuan nak apa? nak bawa nak share kuih apa kita panggil seri muka ke kan ya yang yang elok masih elok ya jangan yang dah 3 4 hari duduk dalam peti sejuk yang tak habis tu tuan-tuan tu, baru bawa ke masjid jangan ya kita nak bagi bagi yang fresh bagi yang elok bagi yang baru keluar daripada oven ya daripada microwave tuan-tuan tu. sepatutnya macam tu ya ha jadi jangan yang tak habis baru kita bagi tuan-tuan tu. kita kata daripada membazir ustaz tak ada siapa nak makan baru nak bagi ha. boleh dapat pahala juga tapi kalau kalau manalah tahu kan makanan tu dah tak apa elok dah ya kesan dia kepada siapa tuan-tuan kepada orang yang datang masjid lah. ya ha, jadi takkanlah macam tu jadi kalau kita nak bagi bagi yang terbaik ya nak bagi something bagi yang elok tuan-tuan bukan yang tak habis ya ha, cuba tengok ada juga perangai jahat ni ada tuan-tuan ya dia gantung yang yang dah busuk ya yang sudah retak-retak di dinding, dinding masjid kemudian Allah menurunkan ayat sebab Allah ya Allah marah kepada orang yang buat macam tu tuan-tuan jadi apa Allah kata? Ya, ayat 267. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Ya ayyuhallazina amanu wa orang beriman. Maknanya ayat ni turun dekat mana ni? Madinah lah. Ya, tuan nak tengok bunyi ayat dia. Ya ayyuhallazina amanu wa orang-orang beriman. Ya. Amfiku minat amfiku min tayyibat. Infak Ya, infakkan derma. Infak ni mana derma tuan-tuan ya? Derma, sedekah tu mana infak. Dia bukan zakat ya, zakat lain ya zakat-zakat tu wajib ini yang yang sunat ya infak kan ya daripada yang baik-baik saja yang dah tak elok tak payah bawa tuan-tuan tuan-tuan nak share share yang baik yang fresh ya yang masih elok ya ma kasabtum apa yang kamu usahakan ya kalau kamu petani ya bagi yang elok-elok tuan-tuan tak ingat masa qabil dan habil dua orang anak nabi nabi adam ya apa mereka buat ya mereka telah mereka telah apa kita panggil ya mereka telah melakukan pengorbanan ya Qabil ya itu abang jadi Qabil telah bagi apa bagi sayur-sayur yang sudah tak tak elok dah tuan-tuan dah layu dah ya kemudian Habil adik dia dia seorang penternak dia bagi kambing yang sangat besar kambing biri-biri yang masih elok kambing jantan ya dan akhirnya Allah terima korban Habil Allah tolak korban Qabil ya Qabil marah menyebabkan Qabil bunuh Habil ya yeah. tu cerita pertama pembunuhan atas muka bumi tuan-tuan tu semua cerita Quran yang ustaz sebut ni cerita Quran cerita hadis cerita para sahabat Nabi tuan-tuan dan cerita-cerita semasa ya yeah. ha. jadi itu dia punya apa pengajaran dia ya yeah. tapi cerita semasa tu dibina daripada cerita Quran cerita hadis cerita sirah tuan-tuan ya yeah. ha. tu tuan-tuan apply lah sebab tu kita belajar ni kita nak apply dalam kehidupan seharian ya yeah. ha tuan-tuan jangan apa kita panggil jangan sekadar apa apa istilah dia ya yeah. Jangan sekadar apa ni uh, apa agak-agak aja -agak tak tuan-tuan ya. Ha, kita kita apa kita menilai sesuatu situasi tu ya berdasar kepada apa yang Quran pernah cakap, apa yang hadis sebut. Ya baru tuan-tuan nampak ya. Jadi Allah bagi tahu infakkan benda-benda yang baik. Ma kasabtum apa yang kamu usahakan. Ya. Ha. Wa mimma akhrajna lakum minal ardi dan apa yang kami keluarkan daripada bumi. Maknanya pertanianlah ni. Sebab hujan turun daripada langit Tumbuhkan biji benih Dia jadi pokok Dia jadi buah-buahan Dia jadi tanam-tanaman Ya Sebahagian daripadanya Bukan semua Sebahagian daripadanya Infakkan Ya Berapa persen sangat tuan-tuan? 2.5 je 2.5 persen Ya Zakat kan 2.5% Ya wala Walatayammamu al-khabis Walatayammamu Kalau tuan-tuan tengok Ada perkataan tayammum Ya Apa pula cerita Infak tiba-tiba tayammum pula tuan-tuan Tayamum ni bukan cerita tayamum apa ni dengan debu pasir tu. Ya, ha. Perkataan tayamum tu ya maknanya Allah suruh kita pilih. Ya, ha. Allah suruh kita pilih. Ya. Sebab tayamum tu tuan-tuan kena pilih daripada debu tanah yang baik. Tuan-tuan kena make sure tempat tu ya. Ha. Kalau usat kat kampung ni mana kalau tuan-tuan nak ambil debu tanah tu jangan tempat apa ni kucing duduk kat situ ya apa ni kambing berak kat situ ataupun ayam ya ha, kat situ ha, Itu tu tak boleh lah itu bernajis sempat tu kita kena pilih debu tanah yang baik yang sebelah atas saja ya sebab tu tuan-tuan ya tepuk pada debu tanah kemudian tuan-tuan kena buat macam ni ya sebab apa nak bagi dia punya pasir tu jatuh sebab kalau tidak nanti tuan-tuan sapu dekat muka boleh luka lah kat muka tu nampak tak tuan-tuan teknik dia tapi ustaz yakin tuan-tuan sebahagian besar tak pernah tayamum tuan-tuan tak pernah mum sebab kat Malaysia air banyak ya ha tonton tak pernah tanya tapi kalau tonton travelling ya duduk di di apa kita panggil ha, negeri sejuk ke apa ha tu mungkin ya ha kalau tonton yang belajar di apa kita panggil belajar di UK ke US ke ya ha macam Haji Matsiah belajar dekat New Zealand ya ha tonton yang belajar di overseas tahulah ya ha. macam mana kadang-kadang ya nak ambil wuduk tu ya ha. kalau travelling ya musim sejuk tonton ya ha. memang air salji pun kita boleh guna untuk wuduk tak tahan, tuan tonton Ya, macam mana tu? Ya, nak pakai debu tanah. Debu tanah pun debu tanah tak ada dah debu tanah sebab tanah sudah ditutupi oleh salji. Macam mana nak buat, tu tuan tu. Jadi benda-benda itulah patutnya kita belajar, ya. Ha. Jadi itulah yang sepatutnya JPA ajar kepada kepada JPA scholar, tuan-tuan. Tu. Ya, sebab JPA scholar ni nak pergi overseas. Ya, ha, yang itu, yang itulah budak-budak kena belajar kena ajar tentang jamak kosa ya, kena ajar tentang perkara-perkara yang yang boleh diguna pakai untuk berwuduk, ya ha, untuk tayamum ya, macam tulah tuan-tuan ya ha, macam petronas ya ustaz ustaz pun pernah dijemput oleh petronas beberapa kali untuk buat khusus ya bagi pelajar-pelajar yang nak pergi overseas ni ya marah pun pernah jemput juga ya ha, kita buat khusus untuk budak-budak ni Tiga hari dua malam ya dia buat kat resort lah ya ha, dia jemput-jemput kita bagilah ya intensif khusus intensif ya dari segi oh, apa ni apa kita panggil ya yang benar-benar yang perlu kita buat lah ya di di apa di expected dan di unexpected the do's and the don'ts kita ajar pelajar macam mana ya yeah. ha, kalau travel kalau tak jumpa air ya yeah. ha, ataupun makan macam mana ya yeah. ha, dari segi sembelihan apa semua sebagainya kita kita ceritalah kita buat khusus untuk mereka ni ya yeah. sebab mereka ni nak pergi overseas nak pergi overseas ni bukan macam Malaysia kan ya yeah. ha kat Malaysia ni senang ya yeah. maknanya kita boleh cari ayam sembelih ya yeah. ha, kat sana macam mana nak makan kosher tak kosher macam mana nak tahu kosher ke apa nak naik flight tu ya yeah? ha macam mana dalam flight tu boleh tak ambil muslim food muslim food tu reliable ke tak oh tu semua kena belajar tuan-tuan ya yeah? ha, benda-benda tu jangan kita main lepaskan anak kita pergi tonton pun dah kebanyakannya belajar overseas tuan-tuan lah. macam mana ya yeah? atau tuan-tuan selalu travel tuan-tuan tahu jadi tayammum kat sini maknanya memilih ya yeah? wala tayammumul khabith jangan kamu pilih yang bu yang busuk yang tak elok khabis tu macam tadi kan ya yeah? Apa ni kurma yang tak elok dia letaknya? Ya, minhu, ya, sebahagian daripadanya, tumfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fihi. Ya, jadi Allah kata, bila kamu bagi yang busuk tu, ya, sebenarnya kamu pun tak nak ambil yang busuk tu. Ya, kamu pun tutup mata. Ya, tumfiquna Walastum. bi bi'akhidhihi kalau orang bagi kamu pun kamu tak nak ambil. Kita bawa benda pergi masjid tuan-tuan. Bawa benda pergi majlis ke apa. Kita hidang kat orang. Ya kita pun tak nak makan. Tapi kita suruh orang makan macam mana. Illa melainkan antur midu fihi. Melainkan kamu pejam mata. Ya kalau makan pun pejam mata. Tuan-tuan tengok cerita Piramli. Ya cerita apa kita panggil. Cerita Nujum Pak Belalang. Ya sebab dia tak ada kopi kat rumah tu. Dia suruh anak dia belalang buat kopi. Mana ada kopi kat rumah. Ya dia suruh gosok belakang apa ni Apa. Belakang apa ni Kuali tu Ya kemudian buat campur-campur air sikit Bila dia minum pun Dia tutup mata dan dia Tutup hidung tuan-tuan Minum je Janji ada rasa-rasa kopi sikit Sudahlah dia kata Ya Takkan macam tu tuan-tuan Kita pun tak sanggup nak ambil Ya Jadi oleh kerana tu Maka Ya Dia Kalau nak bagi sesuatu Bagi yang elok-elok Jangan Yang tak elok ya Buah-buah yang dah rosak Bawa pergi masjid Bawa pergi bagi, bagi orang makan Ya Wa'lamu wa dan ketahuilah An-Nallah bahawasanya Allah. Ya. Ghaniun Hamid, Allah itu maha kaya dan Allah itu maha terpuji. Ya. Ha. Ustaz, Ustaz cerita pengalaman peribadi. Pergi satu majlis. Pergi satu majlis. Ya. Ha. Ini majlis ini dibuat oleh satu company lah. Ya, ha. jadi dia apa kita panggil dia buat dia buat macam soal jawab. Ya, siapa boleh jawab soalan boleh dapat hamper. Ya, ha. macam biasa lah tuan-tuan dia bagi soalan, mesti jawab lah. Ya, Ustaz jawab. Jawab pun betul. Ya, yeah, kita menang hamper tu. Jadi alhamdulillah seronoklah tuan-tuan dapat hamper kan. Dalam tu macam, macam macam makanan apa semua sebagainya. Bila bawa balik tuan-tuan, kita tengok dia punya expiry date. Haji Fuad, tengok expiry date. Baki 5 hmm. hari lagi tuan-tuan, 5 hari. 5 days. Ya, yeah? ha, maknanya dia bagi tu memang yang dia tak boleh lah tuan-tuan. Hmm. Ya, yeah? ha. Tapi tak apalah. Dan nah, alhamdulillah kita kita dah biasa Di train bila kita beli makanan kita tengok ingredient dia. Kita tengok expiry date tapi masa kita dapat hamper macam mana kita nak tengok expiry date dia duduk dalam bungkusan tu ya ha jadi bila dah sampai rumah ustaz tengok ya Allah tinggal lima hari lagi nasib baiklah boleh makan lagi tuan-tuan ya ha tapi maknanya kita habiskanlah ya ha habiskan juga dalam masa dua, tiga hari tu kena habiskan bagi kat jiran tapi kita bagi tahu dia ini dah nak expired ya ha kalau kalau apa kita bagi, kalau nak makan kena makan segera ya ha banyak, dapat tu banyak ya ha tapi macam tadilah tuan-tuan ya dia bagi yang hujung-hujung punya jadi dia bukan bagi yang expiry date setahun lagi, enam bulan lagi tak. Dia bagi yang lima hari lagi tuan-tuan. Nasib baik lima hari. Kalau besok dah expired, ya. Yeah, ha. Jadi patutlah kita tengok murah hati sangat bagi tu. Ya. Yeah. Ha. Tapi ustaz menang lah macam biasa lah tuan-tuan. Dia tanya soalan ustaz boleh jawab lah. Ya. Yeah. Ha. Jadi boleh jawab happy lah kita. Ya. Yeah. Tengok-tengok dah tinggal lima hari lagi expired. Okey tuan-tuan. Apa soalan? Silakan. Ya. Yeah. Ha. Banyak dah ustaz cakap ni. Tuan-tuan tak ada respon lagi. Ya ada apa tuan? -tuan? Haji Matsyah ada apa Haji Matsyah? Ya, untuk malam ni Ya, Jangan ya, nak tanya sikit. <coughs> jadi pasal okay, yang ustaz kata ada dalam 9 tahun, 8 tahun ha uh, di Madinah. Uh, Nabi uh, ada apa uh, 27 perang. Hmm. Jadi, bukan banyak je ustaz perang. Jadi uh, apa namanya apa Muslim dulu, Islam dulu. Banyak musuh-musuhnya ustaz ni. Betul. Yeah. 27 ha perang-perang yang tu. Hmm. Tapi peperangan tu kebanyakannya defensif, mempertahankan diri bukan Islam pergi perang. Orang datang macam macam kita kata perang badar kan? Perang badar musuh musuh datang nak menyerang, ya. Hmm. Ha. Nabi dan para sahabat hanya nak intercept pasukan dagang saja tapi yang mereka bertemu pasukan tentera Abu Jahal. Perang Uhud orang musuh datang ke Madinah bukan orang Madinah pergi ke Mekah dah. Ya, perang Khandak macam tu juga ya. Ha mereka buat elite forces, kepung Madinah kan ya. Maknanya Islam dia bukan dia bukan serang ya. Ha tapi dia diserang. Jadi bila diserang kita pertahankan diri ya. Jam oh. macam tu cerita dia Haji Masya. Okey, Okey, ya, sama. Okey, tuan-tuan ada apa? Ya. Muslimat senyap aja ya. Kak Masitah ada apa? Kak Mas ada apa? Ya, silakan ya yeah. Kak Mariaton ya yeah. Baru gear 1 Baru gear 1 ya yeah. dah lama dah ni ini dah kita dah sampai ke apa dah sampai ke nak masuk Penang dah ni Tak ada kelas baru mula kan dah lama cuti Cuti ke selama ni tak cuti kan kelas bahasa Arab jalan kelas Moses jalan ya yeah. Ramadan kita on aja sebenarnya ya yeah. Cuma kelas ni lah ya. Ha. tapi benda tu sama je. Benda cerita perang badar, perang Uhud. Cerita sama je. Over and over again. Kita ulang je. Ustaz ulang je tuan-tuan. Cerita Abdul Rahman bin Auf, Osman bin Affan. Cerita Abu Hurairah, Abu Zar. Ya. Yeah? It's the same story tuan-tuan. Ya. Yeah? Ada apa apa ni kat Maritun? Apa yang boleh Ustaz bantu? Kalau ada soalan. Walaupun first gear tak apa. Ada apa? Tak ada soalan Ustaz. Terima kasih. Ya? ya sama. Orang lain silakan. Shirin ada soalan? ya yeah. Shirin selalu tanya eh. tapi hari ni tak ada eh. dah tak ada dah Shirin Tadi ada, nampak ada ada tadi nah. ustaz tak ada yeah. tanya hari ni Tak ada salahnya yeah. <laughs> Alhamdulillah. Alhamdulillah boleh faham Ya yeah, ya yeah. Okey ya yeah. orang lain silakan ya yeah. ada apa ada apa Tak ada kalau tak ada kita habiskan bab ni tuan-tuan ya yeah. Jadi setelah ayat ini turunkan muka surah 334 ya kami selalu memberikan kurma yang terbaik yang kami hasilkan. Nah ha, jadi sahabat Nabi bila ayat turun ya cerita tentang teguran Allah kepada mereka yang gantungkan kurma tu dia gantung kurma yang dah busuk. Ha, gantung kurma yang dah retak-retak maknanya yang dah kering sangat tuan-tuan. Ya ha yang dah tak boleh dimakan dah ya sampai peringkat begitu. Jadi Riwayat Imam At-Tirmizi kata, ya setelah ayat tadi, ayat 267 tu turun, maka kami telah mengubah sikap kami. Kalau kami nak bagi, kami bagi kurma yang terbaik, ya. Kurma yang terbaik ialah rutab. Rutab tu yang fresh. Ya, yang kita kena letak dalam freezer. Kalau kat Malaysia ni kita kena freeze kan dia. Ya, ha. jadi kita keluarkan dia apa ni one hour before buka, ya, kita defrost dia. Ya, baru kita boleh makan tuan-tuan. Okey, sikap terpaksalah yang, mendor yang mendorong ahli sufah duduk dan berdiam di masjid, makan daripada pemberian orang lain. Tak, mereka tak minta. Ya, tapi apa yang disediakan mereka makan. Namun setelah Allah memberikan anugerah kepada kaum muslimin dengan banyaknya kemenangan. Ha. Jadi salah satu daripada sebab perang ni pun, ya, ialah Allah nak bagi harta kepada orang Islam. Haji masya-Allah, ya, Allah nak bagi harta. Sebab dalam perang Badar, orang Islam dapat harta, ghanimah dia panggil ya dalam perang Honda ya ha, macam tu juga dan dalam perang-perang yang lain orang Islam dapat harta ya ha, kerana musuh lari musuh meninggalkan apa ni kuda ya meninggalkan harta mereka pedang ya ha, mereka punya apa kita panggil ya apa ni baju besi dan sebagainya ha jadi benda-benda tu di dimiliki ya oleh para sahabat boleh kemudian apa lagi ya apa ni mereka tidak lagi bersikap seperti itu maksudnya semakin lama semakin lama ahli supah ni jumlah dia makin kurang. Ya, pernah 400 berkurang dah. Tinggal beberapa, ya beberapa puluh orang saja. Bahkan antara mereka ada yang menjadi ya menjadi amir, menjadi menteri besar. Antaranya Abu Darda, Abu Darda jadi jadi governor di apa? di di Syria. Ya, ha. yang perlu diperhatikan di sini ialah hal yang mendorong orang-orang fakir muhajirin melakukan hal tersebut ialah kerana keadaan yang sudah sememangnya memaksa mereka untuk melakukan semua itu. Jadi peringkat awal mereka terlibat dalam peperangan. Mereka pun muhajirin, hijrah. Eh, Madinah bukan kampung mereka. Macam kita lah tuan-tuan. Ya, macam tuan-tuan kan. Ya, kita datang tempat baru. Ini bukan kampung kita. Ya, jadi bila bukan kampung kita, mana kita kena beli rumah, kena beli tanah, kena cari pekerjaan, ya, kena buka syarikat, kena macam tu peringkat awal. Ya, tapi lama kelamaan, alhamdulillah. Sebagaimana, ya, diterangkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala Al-lazina, ya. Al-lazina, oh siru tadi. Ayat yang ke-273 tadi. Al-lazina, lil fuqara, al-lazina, oh siru. Mereka yang terbelenggu. Mereka yang bonded. Ya, ha, mereka yang terikat dengan apa? Dengan dengan jihad fi sabilillah ya ha. sebab sahabat-sahabat nabi peringkat awal tak ramai tuan-tuan tak ramai mana ramai sahabat nabi tak ramai ya ha, jadi merekalah ya yang apa kita panggil yang terikat allazina ukhsiru oh, fi sabilillah jadi orang-orang yang terbelenggu, terikat, bertanggungjawab untuk jurun pada jalan Allah. Jalan Allah ni peringkat awalnya jihad lah. Tapi semualah apa ni, dakwah ya, dan sebagainya itu masuk. Ahli sufah tidak mahu meminta-minta kepada orang lain. Mereka menggantungkan nasib mereka kepada ketentuan Allah. Sikap mereka yang demikian menyebabkan ramai orang menyangka bahawa mereka orang kaya. Sebab mereka tak minta. Ya, ha. Macam contoh tuan-tuan. Ustaz bagi contoh yang sangat mudah. Macam tadilah di kampung tadi ya ha jadi budak-budak ni ya masa rehat tak bagi makan dekat kantin ya ha. orang tengok dia makan tepi padang orang tak tahu dia makan apa ya kadang-kadang mungkin dia tak bawa bekal pun ya ha kadang-kadang minum air je dia bawa air kopi daripada rumah ya dia bawa kita kata apa kita panggil air macam-macam tak ada apa pun ya ha kadang-kadang dia share adik-beradik ya ha apa ni kakak dia darjah 6 adik dia darjah 4 seorang lagi darjah 3 ya ha mungkin makan lempeng satu satu keping tapi kongsi tiga orang. Kita tak nampak sebab dia makan tepi tempat lain. Dia makan tepi padang, tak ada siapa nampak. Kawan-kawan lainlah yang kena prihatin tuan-tuan. Ya, yeah. ha, kadang mereka ni tengok je kawan-kawan. Dia -kawan. yeah, beli beli jajan lah. ya, yeah. beli makanan, beli tu, beli ni. Sebab bila keluar apa ni pukul apa kita panggil pukul 12.30 tu, bila budak-budak keluar daripada sekolah, ya yeah, tepi jalan tu banyak orang jual, gerai-gerai ada banyak. Kita tengok budak-budak ni tak beli pun. Ya, ha, kita tak tahu. Bila kita tanya, jom beli, tak apalah, pergilah. Ya, ha, kita tak tahu kata dia susah. Kita tak tahu kata dia lapar. Tuan -tuan. Ya, ha. tapi sebenarnya dia lapar. Ya, ha. tapi mereka tidak pernah meminta-minta. Ya, ha, jadi itu dia punya dia punya cerita dia lah. Tuan -tuan. Ya, ha, jadi apa ni? Apa kita panggil? Dia istilah dia kejap. Tuan -tuan, ya. Ustaz punya

Ni ni, ni tak boleh ni. tuan-tuan ni ada masalah teknikal sikit ya. Okey ya kita ni kita sambung sikit tuan-tuan ya. Tapi in case kalau terhenti tuan-tuan ni ya. Tuan-tuan ni ya. Boleh. Sambung kat mana? Tidak meminta-minta. tidak meminta-minta. Mau dia. Okay, let's talk. Tak apa, sama. Jadi oleh itu orang yang biasa memakai pakaian cantik boleh diberikan bahagian zakat padanya apabila ia termasuk golongan yang miskin. Ya, ha, jadi mungkin pakaiannya, pakaian tu mungkin orang bagi hadiah. Ya, kita tengok kadang ya. Ha, apa ni, budak-budak sekolah lah. Budak sekolah senang tengok tuan-tuan ya yeah, kita tengok pakaian dia elok sebab pakaian dia tu dapat pakaian baru ya yeah. mungkin apa ni pihak masjid yang bagi ataupun pihak NGO bagi jadi kalau kita tengok dari segi pakaian pakaian nampak cantik tapi poket dia kosong tuan-tuan ya yeah, dia tak ada duit dia tak ada bawa apa-apa datang sekolah bawa air kopi semata-mata ya yeah, ha. bawa air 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 kosong je tuan-tuan ya yeah, ha jadi kita tak nampak sebab kita tengok pakaian dia pakaian dia dia dapat daripada apa ni pemberian apa ni apa kita panggil ahli dewan undangan negeri ya ha member parlimen bagi jadi tak nampak kita tak boleh nilai sedangkan di sini disebut ya bahawasanya walaupun pakaian mereka itu cantik ya ha, boleh diberikan bahagian zakat padanya apabila ia termasuk orang-orang miskin ya ha, jadi mereka ni nampak macam orang kaya tapi tak kaya ya ha, sebab mereka dapat pakaian tu bukan mereka beli dalam al-Quran Allah memerintahkan para sahabat agar memberi bantuan kepada kaum muhajirin yang tidak sakit dan tidak buta ketika mereka ikut berperang bersama Rasulullah. Jadi mereka bukan orang sakit dan mereka tidak buta. Ya, ha. tapi mereka layak untuk dapat zakat sebab mereka tak ada pendapatan. Ya, ha. mereka tidak dapat pendapatan tuan-tuan. Ya, ha. tak ada pendapatan, tak ada kerja. Sebab kerja mereka full time belajar dengan Nabi, menghafal hadis macam Abu Raarah kan, menghafal hadis, menghafal ayat quran Abu Zadd, Abu Darda. Ya, sahabat-sahabat kebanyakan sahabat-sahabat Nabi ini. Jadi mereka tak sempat nak pergi bekerja sebab kalau mereka pergi bekerja, siapa yang nak buat kerja-kerja ni tuan-tuan? tu nak terlibat dalam perang pula. Ya. Yeah. Oleh sebab itu mereka sibuk berjuang fisabilillah, maka tiada waktu bagi mereka untuk bekerja mencari nafkah. Ada sebahagian ulama yang menegaskan bahawa orang-orang fakir yang dimaksudkan dalam ayat di atas adalah para ahli sufah, ya. Yeah. Ha jadi sebahagian para ulama tafsir kata mereka ini adalah golongan ahli sufah. Ya, yeah. golongan ahli sufah. Jadi golongan ahli sufah ni mereka memang orang yang disebut sebagai homeless, gelandangan. Dia tak ada kerja tuan-tuan. Tu. Ya, jumlahnya 400 orang, ya. Ha, mungkin Haji Megat baru join, ya. Kita sebut tadi 400 orang. Musim sejuk tuan-tuan, tuan-tuan tu. boleh bayang musim sejuk. Ya, pakaian pun tak cukup tuan-tuan. Tu. Ya, dengan keadaan sejuk tu, ya. Sebab itu para sahabat yang lain, ya, bila musim panas tak ada masalah, boleh hantar apa ni kurma. Kalau musim sejuk, kurma tak ada musim sejuk tuan-tuan. Ya, tuan-tuan kena faham. Kurma ni dia seasonal. Ya, kurma ni hanya ada bulan bulan 7, bulan 8 ni. Ya, ha ni ni baru baru nak masuk musim, tuan-tuan. Apa ni? Kurma putih. Ya, belum lagi musim kurma. Tapi tuan-tuan kata, "Saya pergi baru ni, Ustaz, apa ni bulan Ramadan banyak kurma?" Itu kurma peram, tuan-tuan. Tuan-tuan kena faham. Ya, dia ada facilities untuk peram. Dulu mana ada. Ya. Jadi kalau tuan-tuan datang ada bulan 11 pada bulan 12 bulan 1 tu musim sejuk tak ada kurma atau pokok jadi tuan-tuan uh, apa ni apa kita panggil ya yeah, uh, toke kurma pun tak boleh nak cantas apa ni dahan kurma ataupun apa apa kita panggil uh, tangkai kurma bawa ke masjid nak bawa apa macam mana tuan-tuan musim sejuk kurma tak ada ya yeah, uh, jadi cuba tuan-tuan bayang uh, tapi kalau yang ternak binatang ya yeah, macam apa ni unta ataupun kambing itu tak ada masalah lah ya yeah. ha jadi dia punya apa kita panggil ya yeah. dia punya apa dia punya apa ni susu dia boleh bawa lah sentiasa ada tuan-tuan ya yeah. ha jadi dia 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 boleh ya yeah, join ya yeah. ha tuan-tuan tak ada masalah ya yeah. tuan-tuan yang mungkin ada apa ada apa kita panggil komitmen malam ni tak ada hal tapi tuan-tuan kena tengok balik video ni So ustaz bimbang bila tuan-tuan tak tengok video ni balik ya yeah, nanti bila kita sambung cerita lain nanti tuan-tuan lost Ya. Tuan-tuan ketinggalan. Ya. Ustaz tak pernah cerita. Ustaz dah cerita lah tuan-tuan. Ya. Tapi tuan-tuan tak hadir satu. Yang kedua tuan-tuan tak tengok balik video. Ya. Ha. Jadi Haji Nazri dah dah apa? Dah bantu kita ya untuk buat rakaman. Tuan-tuan kena dengar balik tuan-tuan. Ya. Ha. Kena dengar balik. Okey. Ya. Seterusnya. Sikit lagi tuan-tuan sebelum kita tamat. Ya. Ha. Jadi orang yang orang yang tidak mengetahui. Ya. Ha. Jadi sahabat-sahabat lain ada kelebihan. Ya. Ha. Mereka beri kepada kepada sahabat-sahabat ahli sufah ni. Ahli sufah ni senang je. Ustaz dah sebut tadi. Antaranya Abu Hurairah. Tuan-tuan boleh catat lah. Abu Hurairah tu paling senang. Ya. Abu Zar Al-Rifari tadi tu. Ya. Yang duduk yang asalnya perompak tadi tuan-tuan. Ya. Ha. Kemudian Abu Darda yang akhirnya jadi gubernur di Syria tu. Ya. Ha. Sauban antaranya. Ya. Ha. Dan sahabat-sahabat lain berlongguk lagi tuan-tuan. Ya. Ha. Tu ramai. Ke? Jumlah mereka ni ramai. Tapi yang popularnya itulah Abu Hurairah, Abu Zar dan Abu Dardak. Ya tu paling senang Ada tiga tu Tiga-tiga Abu Abu Hurairah Itu ketua dia Yang kedua kita kata Abu Zar Yang ketiga ialah Abu Dardak Ni semua Betul. Yang tak berkahwin tu Dan. Ya Tak berkahwin Bujang Ya Tapi akhirnya Abu Zar berkahwin Ya Tapi masa dia kahwin tu Dia dah lanjut usia Dapat anak seorang tadi Tuan-tuan ingat kan Dia kena buang negeri Ya Zaman siapa Zaman siapa dia kena buang negeri tadi Apa Haji Fuad Osman Zaman Osman bin Affan Ya Yes jadi mula-mula dia kritik Muawiyah. Muawiyah duduk di Syria. Ya, yeah. kemudian dia dihantar balik ke Madinah, dia kritik Osman pula. Jadi para sahabat berbincang, jadi mereka kata pandangan-pandangan Abu Zar ni agak agak sedikit ekstrim. Ya, yeah. ha. pandangan ekstrim buat dia tuan-tuan. Ya, ada sahabat kita macam tu. Hidup zaman kita ni ada yang macam tu tuan-tuan. Ya, yeah. ha. Dia tak nak, dia tak nak dia bukan mainstream. Ha. sebab tu kita panggil dia ekstrim ekstrim. Maknanya dia bukan mainstream. Ya, yeah. ha, kalau mainstream macam orang lain. Ya, yeah. jadi akhirnya apa berlaku? Ya, yeah. orang yang tidak mengetahui menyangka bahawa ahli Sufah ini adalah orang kaya. Kalau kita tengok dari segi pakaian kita, tengok ish, pakai branded, punya, yeah. pakai semua apa ni pakai-pakai elok tak adalah lusuh-lusuh semua sebenarnya mereka ni dapat hadiah daripada orang lain sahabat-sahabat yang pergi meniaga negeri Syam ke Yaman bila mereka balik mereka bagi hadiah kepada Ali Sufah ni bila kita tengok pakaian mereka nampak elok nampak cantik Ya, yeah, ha. tetapi bukan mereka orang senang. Ya. Yeah. Kerana mereka tidak mahu meminta-minta kepada orang lain. Mereka tak minta pun, kita kadang, -kadang tunggu orang minta. Ya, yeah, dia kata ustaz tak cakap pun, tak cakap kita pun tak tahu. Ya. Yeah, ha. Jadi kadang-kadang kita pun tak nak buat apa, tak nak buat homework, tuan-tuan. Ya. Yeah, ha, macam ustaz di kampunglah. Kadang Tok Penghulu pun tak tahu, Tok Empat pun tak tahu. Kitalah kena bagi tahu. Kita kata Tok Empat, ni kat ujung kampung ni ada satu family yang susah. Ya, yeah. dia punya suami dia kena sakit buah pinggang, kena dialisis. Ya, yeah. ha. anak dia pula ada OKU dua orang. Ya, yeah. ha. jadi itulah kita dah buat survey, ya, yeah. kita nak minta apa ni tok empat buat sesuatu lah. Kita dah bagi bantuan, ya, yeah. bantuan segera. Ya, yeah. ha. tetapi macam tadilah, kita tak boleh ya, tak boleh berharap kepada bantuan segera aje, ya, yeah. kena ada bulanan tu macam mana, arrange kan lah dengan zakat ke dengan baitul mail ke dengan apa ke kena arrange kan kena bantu dia ya yeah. Ha dia kata minta orang tu datang. Orang tu nak datang berbayar tuan-tuan. Kita lah kena reach out. Yeah? We have to reach out tuan-tuan. Yeah? kita tak boleh tunggu dia bergerak macam mana nak bergerak. Suami dia pun kena dialisis. Yeah? kemudian tempat dialisis pun jauh. Paling kurang kita kita bawa dia pergi. Yeah? Kita arrange kan supaya dia tu ada orang hantar dan orang ambil setiap setiap minggu. Yeah? Tiga kali dialisis setiap bulan. Setiap minggu bukan setiap bulan. Setiap minggu tu. Yeah? tempat dialisis pula cari tempat yang dekat sikit. Ya, kalau tidak payahlah jauh tuan-tuan Ya, ha, macam nak pergi di sini, nak pergi hospital Sungai Buloh ke hospital UITM apa ni, Sya'alam tu jauh tuan-tuan Ya, ha, jadi oleh kerana itu kita kena arrange kan Itu kitalah, jiran-jiran lah yang kena come up dengan solution tadi, kita kena tolong lah Ya, tetapi jika diperhatikan dengan teliti akan dapat dilihat wajah mereka pucat ha, Pakaian cantik, muka pucat Macam orang sakit tuan-tuan Ya, kawan kita sakit. Tapi dia tak bagi tahu dia sakit. Tapi kita tengok kita kata lain macam sahabat kita ni. Jalan pun lain macam tengok. Ya. Ha. Tengok pakaian okey, branded, ya. Ha tapi tengok muka pucat. Kita kata Aji ada masalah apa sebenarnya. Ya. Ha dia kata saya ni ustaz, betul lah. Malas nak cerita tapi dah ustaz tanya tu, saya sebenarnya ada masalah begini begini dia bagi tahu. Ya. Ha. Ada kanser, ada apa, ada macam-macam. Ya. Ha kadang-kadang baru kita tahu. Ya. Ha kalau kena stroke kita boleh nampak, tuan-tuan. Ya. Ha. Mungkin cakap dia lain macam sikit kan Dia punya gaya dia Tangan dia lemah ke apa ke tu Itu satu hal Tapi kalau dia bukan sakit yang macam tu Kita tak tahu Ya mungkin dia kemoterapi ke apa Kita tak tahu tuan-tuan Jadi kalau kita tak tanya Dia takkan cerita Ya ha. Jadi Majoriti mereka tetap tidak mau meminta bantuan orang lain Dan sebahagian lagi meminta bantuan orang lain Tetapi dengan cara yang sangat sopan Tidak memaksa-maksa Ya, yeah, ha, dia tak dia tak bagi tahu betul-betul dia ada masalah. Orang lainlah yang kena find out. Ya, yeah, ha, tu cerita dia. Okeylah tuan-tuan, itulah yang boleh saya sampaikan pada malam ni. Selesailah ya yeah, perbincangan kita tiga muka surat, muka surat 332 sampai 334 akan datang. Ya, yeah, ha, bulan yang akan datang masuk cerita Rasulullah dan sifat al-infah. Nabi pula cerita nabi pula tuan-tuan. Ya, yeah, ha, ini kita cerita ni sahabat Nabi. Ya, yeah, ha, kita cerita Abu Zar, dia ya, cerita Abu hurairah. ya ha, cerita sahabat-sahabat muhajirin yang menjadi ahli sufah terlibat dalam perang tak ada masa nak bekerja ya ha nanti kita tengok sifat nabi nabi pula macam mana ifah nabi tu macam mana tuan-tuan ya itulah uh, ya ya yeah, silakan ayat-ayat uh, Allah yang kata kalau kita nak bagi tu bagi yang elok uh -uh. bukan untuk makanan je kan kalau uh, benda-benda lain juga eh eh ya betul sama tu Okay. ya cuma sini diberi contoh makanan tu sebab itu yang mudah. Ya, ha, makanan tu yang mudahlah ya. Benda-benda lain pun sama juga. Ya, ha, jangan macam tadilah ya. Ha, yang ustaz menang tadi tak ingat. Ya, tak jawab soalan tadi ya. Ha, memang ya dapat hamper yang paling besar tuan tu, tu. Kita paling happy sekali. Ya, tengok lima hari lagi naik expire. Ya, siapa kita check. Ya, ha, jadi maknanya walaupun ialah dia kata alhamdulillah kami nak bagi ustaz okeylah tu ya. Ha kita pun tak boleh nak salahkan dia sebab dia pun buat buat secara ni je kan ya yeah, ha, dia, nak dia nak habiskan stok aja ya yeah, ha, jadi maksudnya kalau boleh bagi yang lebih lama lagi expiry date tu sebulan dua bulan lagi bagus lah ya yeah, ha, jadi bukan makanan saja benda-benda lain pun sama juga ya yeah, ha, sebab kadang ubat-ubatan pun sama tuan tuan tuan, -tuan nak kena tahu ya yeah. ubat-ubatan pun sama apa ni kita pernah buat apa ni checking tuan tuan ya yeah, apa maraton kita pernah Kebetulan ada satu, satu apa kita panggil lori, ya, pickup truck. Dia bawa makanan dalam tin. Ya, ha, jadi kebetulan dia mungkin dia dah, dia dah letih sangat. Dia tertidur dekat tepi jalan lah. Ya, dia tertidur dekat tepi jalan. Tak tahu macam mana, ya. Ha, lepas tu dia, dia tinggalkan van, dia tinggalkan pickup truck dia dekat situ. Ya, dua hari lah kalau tak salahnya. Jadi ada budak-budak ni, ya. Ha, sebab tengok, dia, dia mengganggu kan, eh. dia mengganggu jalan. Walaupun jalan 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 kampung lah dia mengganggu kan. Jadi orang pecahkan dia punya belakang tu ya dia punya bahagian belakang tu ya pecahkan tengok apa dalam tu. Rupanya Upa makanan dalam tim. Ya ha tak tahu dia nak bagi ke siapalah sebab kampung Ustaz ni pun ada apa ni pusat penjagaan orang tua. Ya orang-orang ha, tua ya ha, mana orang sakit dan sebagainya memang ada kawasan kawasan kampung ni ada orang beli tanah dia buat rumah penjagaan warga emas Memang ada ya jadi mungkin nak bagi ke situ tuan-tuan. Tuan-tuan tahu tak? Ya. Sebahagian makanan dalam tin tu expired. Dah expired tuan-tuan. Ya, terkejut kita. Alhamdulillah ada budak-budak nakal ni ya. Sebab kita kata macam mana ni? Dia ganggu. Dia ganggu kenderaan pergi balik ya. Dia letak kat situ 2 hari ya. Jadi ada budak-budak ni buka kunci dia, tengok belakang kebanyakan makanan dalam tin tu termasuk susu ya, termasuk apa ni? Macam-macam tuan-tuan. Semua expired. Ya, yeah, tapi bukanlah expired 2 tahun, 3 tahun tak adalah. Maknanya dah 2 bulan expired, ya, yeah? macam sos cili apa semua sebagainya semua dah expired. Maknanya dia bagi tu memang benda-benda yang dah yang dah tak boleh makan dah tuan Ya, yeah, ha. jadi benda-benda tu kalau kita tak buat, alhamdulillah lah ada juga orang yang walaupun nakal tapi ya yeah, macam tu, bagi find out. Lepas tu datang Lepas tu barulah orang tu datang ya yeah? ha, driver tu dia kata saya tak tahu saya hanya hantar barang saya buat delivery dia kata memanglah tuan-tuan bukan dia yang yang punya barang kan orang lain tak tahu company beri mana dia tak boleh dia tak boleh reveal tapi benda tu berlaku tuan-tuan ya ha. benda tu dan akan terus berlaku tuan-tuan tak percaya kalau tuan-tuan buat rombongan ya pergi ziarah apa ini, rumah warga emas ke ya rumah anak yatim dan sebagainya kadang-kadang kita tengok beras yang dia bagi pun expired pun ada tuan-tuan ya orang bagi benda-benda yang macam tu ya ha jadi tak patutlah ya ha jadi Nah, ya, tapi betul macam kat Tuan kata dia bukan makanan saja ya ha dia juga pakai pakaian tak ada masalah sebab tak ada expiry date tuan-tuan macam buku-buku rujukan kan ya ha banyak juga di kampung kita nak buat library kan library untuk umat anak yatim dan sebagainya ya ha, kita minta supaya apa kita panggil kawasan sekitar ni kampung dan sebagainya yang ada buku-buku rujukan kan yang anak-anak dia dah habis SPM ya ha, habis universiti sebagainya boleh sumbang buku-buku tu ke library apa ni masjid ya yeah? dan juga musola dan sebagainya. Itu ha, tu okeylah buku tak ada masalah. Cuma maklumat-maklumat tu kadang maklumat yang dah janganlah buku dah 30 tahun ya, yeah? 40 tahun buku-buku geografi, buku sejarah tu itu dah expiredlah tuan-tuan. Ha, ah tapi kalau buku-buku yang lain-lain ya yeah? kebanyakannya boleh. Tak setakat buku cerita tak ada hal. Ya, yeah? ha, tapi macam tadilah ya yeah? kita bagi yang masih eloklah. Ya, yeah? ha, supaya kita dapat manfaat ya, yeah? ha, pahalanya pun besar. Okey tuan-tuan. Ya yeah. yeah, sama. Ada lain silakan, ada apa tuan-tuan sebelum kita tamat? Ya. Yeah. Assalamualaikum uh, Ustaz, saya nak tanya pasal ni. Ya. Yeah. Uh, jadi uh, berapa orang yang minta kelas ni mm -hmm. diadakan di rumah masjidah face to face. Mm -hmm. uh, jadi ada yang kata buat buatlah sekali dalam sebulan ke term sekali dalam dua bulan. Ya. Yeah, jadi yeah. saya nak tanya Ustaz tak menyusahkan ustaz ke nak datang dari Kuang malam-malam ke Shah Alam dengan dengan keluarga semua. Saya mula-mula tak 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 nak buat apa ni di rumah Masih face to face kan dia menyusahkan ustaz. Jadi yeah. nak tanya ustaz okey ke kalau kita buat sekali dalam sebulan atau dua bulan. Ustaz saya kalau sekali-sekali okey je sebab dulu memang kita buat setiap minggu kan. Ya. Yeah? Yeah. Tapi macam sekarang lah ya yeah? sebab kita pun dah dah comfortable dengan online ni ya yeah. kebanyakannya memang kata lagi senang ustaz tak payah nak travel tak payah nak apa tapi ustaz saya once in a while sekali-sekali boleh je kot boleh je sebab bukan tiap minggu yeah. boleh okay, je? boleh ustaz so, itu yang nak tanya okey yeah, okey okay. yeah. okay, insyaallah okay, so Haji Mat ada apa sebelum kita tutup ada nak buat ucapan apa-apa silakan uh, tak uh, tak donde jadi, uh, jadi biasa kita dah mula malam ni uh, yeah. Ni, jadi every Monday naik saya every Monday saya akan umumlah apa pengajian kita buat uh, untuk seterusnya ustaz insyaallah okey tuan-tuan ya tuan -tuan. Yeah. terima kasih aji matsyah terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan yang sudi ber, apa kita panggil berkuliah online pada malam ni mudah-mudahan ada manfaat sekadar itu ya yeah. Wassalamualaikum ala wabarakatuh. muhammadin wa ala alihi wasallam Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Haji Nagri. kasih warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Haji Nagri. kasih Nazri. Terima Terima kasih Nazri. Terima kasih Terima kasih Nazri. Terima kasih Nazri. Terima kasih Terima kasih